Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hadirin dipersilakan berdiri untuk sama-sama kita menyanyikan lagu Negaraku dan lagu Negeri Perak. kasih diucapkan. Yang berusaha Encik Azlan bin Haji Alias, Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Nasir bin Bastaman, Profesor Kang Ketua Jabatan uh, Fakulti Pengajian Islam, Universiti Sultan Azlan Shah, Tuan Haji Jamil bin Dayan, Ketua Penolong Pengarah HEM, Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Tuan Haji Azlan bin Karim yang dipertua Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Perak. Penuhun Penuhun Pengarah Unit HEM, Saitu Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Perak, Guru-guru, ibu bapa, penjaga-penjaga, tuan-tuan dan perempuan yang dihormati dan dikasih sekalian. Auzubillahiminasyaitanirajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammadin Ashrafil Musalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Abdika wa Rasulika an-Nabi al-Umi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ala alihi wa sahbihi wa taslima Alhamdulillah, marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi diberikan kesempatan kepada kita untuk meneruskan kehidupan kita yang sementara ini masih lagi diberikan kesempatan kepada kita untuk berjumpa dan menjayakan program pada hari ini iaitu program yang bertajuk PKP3 Cabaran Pendidikan Pandemic Fatigue dan Self Care Terlebih dahulu, pihak majlis mengalu-alukan kehadiran Cik Haznan dan Profesor Nasir serta tuan-tuan dan puan-puan penonton-penonton yang dihormati dan dikasih sekalian. Selamat datang dan selamat menonton melalui channel YouTube Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Perak iaitu MGKK Perak dan pastikan anda menonton sehingga ke akhir program kerana pada hari ini banyak ilmu yang akan dikongsikan oleh panel kita yang tidak asing lagi yang sangat pakar dalam bidang yang akan kita bincangkan ini ya untuk makluman semua program kita pada hari ini adalah bawah hanjuran bersama Majlis Guru Kaunseling Negeri Perak dan juga Jabatan Pendidikan Negeri Perak Tangan ditadah penuh inayah majlis dibuka penuh rahmatnya Mohon keberkatan serta hidayah. Semoga majlis lancar dan jaya. Justru, justru itu, marilah kita sama-sama bermunajat memanjatkan rasa syukur dan memohon keberkatannya agar majlis ini diberkati Ilahi. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Encik Muhammad Rizwan bin Ahmad Kamil untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Ya lakina au lakistan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد يا الله يا رحمن يا رحيم kami mendadah tangan mengucapkan setinggi-tinggi rasa syukur di sama ada kami sedar atau tidak sama ada kami ingat ataupun lupa sesungguhnya engkaulah penguasa tujuh petala langit dan tujuh petala bumi ya Allah apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta kebaikan untuk umat ini itu yang kami minta untuk kebaikan seluruh umat ini ya Allah apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta umat ini jauh dari keburukan itu yang kami minta umat ini jauh dari segala bentuk ke keburukan ya Allah maafkanlah kami Maafkanlah dosa-dosa kami Yang jika dengan dosa-dosa kami ini menyebabkan engkau menurunkan hujan buat kami Sesungguhnya Sungguh pun begitu ya Allah Kami percaya dan sepenuh yakin Segala yang engkau aturkan itulah yang terbaik buat kami Sesungguhnya engkau lah sumber segala kebaikan Ya Allah bersempena program PKP3 cabaran pendidikan Pandemic Fatigue and Self-Care Engkau pemudahkanlah perjalanan majlis ini Semoga segala usaha yang kami lakukan untuk menjayakan program ini mendapat keredaan dan menjadi asbab untuk kami dimasukkan ke dalam syurga. Ya Allah, ramai yang di luar sana terkesan dengan wabak yang engkau turunkan ke atas kami. Engkau angkatlah wabak ini daripada muka bumi ini, Ya Allah. Ada dalam kalangan kami yang sakit, engkau sembuhkanlah. Ada dalam kalangan kami yang resah, kemurungan, engkau tenangkanlah. Ya Allah, berilah barisan hadapan kami dapat menempuh setiap cabaran yang mendatang dengan sabar, kuat, bersemangat dan sentiasa mendapat penolonganmu, Ya Allah. Sesungguhnya penduduk bumi ini semuanya sedang berusaha bersama-sama bangkit berjuang, saling mendoakan, saling memberikan motivasi agar fikiran, emosi dan fikir kami terus kuat untuk agama bangsa dan negara. Rabbana atina fitunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala wa sahbihi wa سبحان ربك رب العزة عما يسكن والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين Amin, amin. Ya Rabbal Alamin, majlis merakamkan setinggi-tinggi perhagaan dan ucapan terima kasih kepada Encik Muhammad Rizwan dari Sekolah Menengah Sultan Yusof atas pimpinan bacaan doa sebentar tadi. Semoga majlis kita pada hari ini diberkati ilahi, mendapat rahmatnya dan berjalan dengan lancar. insya Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, hadirin yang dihormati sekalian, terbang di awan burung jentayu di atas papan batang selisih. Tampillah tuan kami merayu bersama ucapan pengikat kasih. Majlis dengan penuh takzim menjemput dan mempersilakan yang berusaha Encik Aznan bin Haji Alias, Timbalan Pengarah Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri Perak untuk menyampaikan untayan kata madah bicara seterusnya merasmikan program kita pada hari ini. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Encik Faizal bin Ramli selaku moderator kita pada pagi ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera Yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Naif Profesor Kaunseling Ketua Jabatan Fakulti Pengajian Islam Universiti Sultan Azlan Shah Yang saya hormati Tuan Haji Jamil bin Dayan Ketua Penolong Pengarah Halilwal Murid Pendidikan Negeri Perak. Tuan Haji Aznan bin Karim yang dip Majlis Guru Kampung Penolong-penolong pengarah Unit Hal Ehwal Murid, Sektor Pembangunan Murid, Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Semua ibu bapa dan penjaga yang hadir pada program webbena pada pagi ini. Alhamdulillah setinggi-tinggi pujian dizahirkan kehadiran Allah Subhanahu Wa Taala atas semua nikmat yang telah dikurniakan kepada kita. Maka pada pagi ini kita dapat bersemuka program ini iaitu program webinar PKP3 cabaran pendidikan pandemic fatigue and self care peringkat negeri Perak bagi tahun 2021. Tahniah kepada semua ahli jawatankuasa kuasa, majlis, guru kaunseling kebangsaan di Perak yang banyak membantu menguruskan perjalanan program hingga berjaya dilaksanakan pada pagi ini. Tuan-tuan dan puan, -tuan dan puan -tuan Tahniah kepada semua guru dan ibu bapa yang turut serta dalam webinar PKP 3.0 Cabaran Pendidikan Pandemic Fatigue and Self-Care Peringkat Negeri Perak. Terima kasih atas kehadiran meluangkan masa dan memilih untuk berada dalam webinar ini dari mula hingga ke akhirnya nanti. Saya sangat bersyukur dengan adanya webinar ini dapatlah kita bersama-sama menimba ilmu dan tenaga pakar oleh tokoh yang kita segani iaitu Profesor Dr. Muhammad Nasir bin Bistaman, Profesor Counseling Ketua Jabatan Fakulti Pengajian Islam Universiti Sultan Azlan Shah. Tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya webinar ini telah dirancang pada awal bulan Julai. Namun, sehinggalah ke hari ini baru kita berkesempatan merealisasikannya. Hari ini kita bercakap tentang keperluan menerima cabaran pendidikan norma baru. Guru-guru dan murid-murid ber-PDPR melalui online maupun offline. Kita akui apa yang dilalui oleh warga pendidik, ibu bapa, murid-murid, kadang-kadang menguji kesabaran. Namun, kita perlu kuat dan bersemangat. Kekuatan minda, emosi, terjaga diharap dapat memberikan kita kekal positif dan melayari hidup dengan lebih sejahtera. Mengikut data hampir setengah juta rakyat Malaysia yang mengalami simptom tekanan ataupun depresi. Sama-samalah kita berdoa agar depresi ini tidak mengancam warga pendidik dan juga ibu bapa di luar sana. PKP 1.0 dilalui dan pembukaan sekolah sesi persekolahan kita diharungi dengan baik. PKP 2.0 kita bersama gagahi untuk menjayakan PDPR. Kini kita 3.0 di saat ini tuan-tuan dan puan-puan. Kita mahu terus melangkah sederak menemadi mendepani cabaran pendidikan. Tugas kita sebagai pendidik, ibu bapa dan penjaga perlu dipikul dengan penuh rasa amanah dan seiring dengan rasa bahagia dengan keikhlasan, kebijaksanaan menjaga dan menyayangi diri sendiri, keluarga dan orang sekeliling, insya Allah kita akan mampu meneruskan perjuangan mendepani pandemik ini. Amalan norma baru perlu diberi pendekatan dalam perkhidmatan bimbingan dan kaunseling, terutama psikosoial dan kesejahteraan mental. Saya amat percaya semua guru bersedia dan sentiasa berusaha membugarkan emosi murid-murid yang terkesan akibat penularan pandemik COVID-19 ini. Pada masa yang sama, gandingan JPN, sekolah, ibu bapa dan penjaga sangat penting dalam menangani isu murid lesu PDPR. Semua pihak perlu bekerjasama dan mengembalikan semangat murid bagi mengelakkan terjadinya lost generation dengan izin kepada anak-anak didik kita. Melalui webinar, diharapkan dapat meningkatkan kesedaran tentang kepentingan memahami konsep dan senario stres dalam cabaran semasa pandemik COVID-19 dan semoga ilmu self-care yang diperolehi hari ini dapat difahami dengan jelas. Seterusnya, ada usaha-usaha tuan-tuan dan puan-puan mengaplikasikan pengurusan stres dengan baik untuk diri sendiri dan anak-anak didik kita. Akhir kata, semoga program webinar ini akan memberi manfaat yang diharapkan demi kesejahteraan minda sehat bagi merangsang ke arah keseronokan belajar dan bekerja tanpa stres. Hash, minda sehat, emosi terjaga kehidupan sejahtera. Jika merasakan ujian sebesar kapal, maka yakinlah nikmat Allah seluas lautan. Jangan menyerah kalah. Kita mampu harungi ujian ini. InsyaAllah. Sekian. Wa bilai taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Terima kasih. Ada semakamkan setinggi-tinggi peragaan dan ucapan terima kasih atas ucapan yang, telah telah disampaikan sebentar tadi seterusnya merasmikan program cabaran pendidikan pandemik fatigue dan self care pada hari ini. Maka dengan ini terima terasmilah sudah program kita. Terima kasih sekali lagi diucapkan. Tuan-tuan dan puan-puan, sekali lagi kita ucapkan terima kasih juga kepada Cikgu Naimah kerana telah menyediakan mont, uh, video montaj uh, pelancaran sebentar tadi. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dimuliakan. Uh, Sebenarnya, saya akan memperkenalkan uh, panel kita yang sangat kacak, yang sangat sihat, yang sangat hebat, uh, sangat pakarlah. Ya? Iaitu saya kenalkan, uh, ini dia lah. Orang yang berada di skrin sekarang ni iaitu Profesor Dr. Muhammad Nasir Bistamam yang merupakan Profesor Counseling Fakulti Pengajian Islam Universiti Sultan Azlan Shah. Assalamualaikum Prof, apa khabar? Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah, baik segalanya. Alhamdulillah Prof. Prof, sihat ke Prof? Sihat Alhamdulillah, Prof, seadanya. Kita... Alhamdulillah. Saya nampak prof macam sebaya dengan saya dah prof. Oh ya pandai ke? prof jaga kesihatan. Syukur alhamdulillah <laughs> kalau itu menjadi realiti kan. <laughs> alhamdulillah. Okey prof. Prof, ya saya nak tanya prof berasal dari negeri Perak ya prof ya. Ya betul. Saya uh, kampung saya uh, di Sungai Sumun, Bagan Dato Perak. Oh, Dan uh, bapak saya bapak menjalani kehidupan uh, apa ni uh, sekolah formal uh, sampailah ke tingkatan 6. Aa, dan uh, di sekolah menengah Herjuari, Sains Sumun dan uh, sekolah menengah Seri Perak Teru Intan di Tingkatan 6. Sebelum saya masuk maktab dan akhirnya 5 uh, tahun uh, bekerja uh, dan akhirnya saya dapat masuk ke UPM sebagai guru sit uh, mahasiswa, uh, mahasiswa di situ. Uh, dan daripada situlah meneruskan uh, uh, selepas keluar daripada UPM dalam bidang bimbingan dan kaunseling, saya terus meneruskan kerjaya saya sebagai kaunselor sekolah dan sekolah terakhir saya di uh, sekolah menengah sains Teluk Intan sebelum saya berhijrah di sekolah uh, di Universiti Pendidikan Sultan Idris pada tahun 20 2, uh, tahun 2000 dan uh, berakhir bila saya pencen pada tahun 2020 20 tahun tepat saya di di opsi di Negeri Perak juga <laughs> Alhamdulillah prof. tu perjalanan prof yang saya akan lalui nanti. Saya pun insya akan. lalui, Allah, Tapi Allah. mungkin pengalaman tu berbeza tapi saya akan lalui insyaallah. Semoga panjang umur, murah rezeki saya dapat sampai ke uh, destinasi insyaallah nanti. Dan insya prof Allah. juga dah, dah nak bersara prof ya? Saya sebenarnya bersuara bersara wajib uh, pada usia 58 di Universiti hmm. Pendidikan Sultan Idris pada tahun 2020. Jadi hmm. uh, sekarang ini uh, saya uh, menjalani perkhidmatan secara kontrak uh, selaku profesor uh, di k 7 di Universiti Sultan Azan Shah. InsyaAllah. <laughs> Alhamdulillah Prof. Baik Prof, uh, saya uh, kita nak nak fokus pada tajuk lah. dan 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 yeah. yang di, berhadapan dengan kita sekarang ni adalah orang yang sangat berpengalaman orang yang cukup pakar dalam bidang kita nak bincangkan ini iaitu pandemic fatigue Cabaran pendidikan, benefitik dan self-care. Nanti Prof akan kongsikan dengan kita. Oh macam-macam. Eh, jadi pastikan uh, anda terus bersama dengan kami sehingga ke akhir rancangan. Dan juga, jangan lupa subscribe uh, dan like channel MGJKK Negeri Perak. MGKK Perak ya. Baiklah uh, Prof, kita sekarang ni menghadapi cabaran yang sangat hebat Prof. Cabaran-cabaran yang sangat hebat. Yang mana merupakan salah satu yang kita nak bincangkan adalah tentang cabaran pendidikan Prof yang cabaran pendidikan yang sangat hebat. Jadi uh, kita dah beralih daripada norma yang biasa kita lalui. Saya pun dah hampir 40 tahun menjalani kehidupan yang biasa tiba-tiba dah nak sampai 40 ni prof, melalui satu perubahan yang sangat hebat bro. Ya, daripada kita bekerja secara fizikal berhadapan dengan murid, berhadapan dengan orang ramai tapi kita macam kita sekarang bro kita buat secara online saja. Jadi banyaklah cabaran mungkin Prof boleh ulas sikit. Sedikitlah uh, tentang cabaran pendidikan yang dihadapi pada masa kini. Silakan Prof. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasohbihi ajma'in. Uh, yang berbahagia sahabat saya uh, Cikgu Faizal Uh, selaku moderator kita pada pagi yang berbahagia ini syukur Alhamdulillah dapat uh, muka dengan orang yang hebat yeah? Dan uh, saya, yang berbahagia Encik Aznan bin Haji alias Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Pembangunan Murid JPN Perak uh, Tuan Haji Jamil bin Dayan Kota Pendolong Pengarah Haluan Pelajar Haluan Murid Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Perak Tuan Haji Aznan bin Karim yang di-Pertua Majlis Guru Kaunseling Kebangsaan Negeri Perak Yang merupakan sahabat lama saya juga ini Ketika mengaji di UPSI tempoh hari Tapi kami tak jumpa sebenarnya Tuan Haji keluar daripada UPSI setelah menghabiskan pengajiannya Saya baru masuk pada tahun 2000 jadi tapi alhamdulillah kita masih lagi dalam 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 perjuangan yang sama dan tidak ketinggalan pula kepada penolong pengarah penolong penolong pengarah unit hawal murid sektor pembangunan murid jabatan pendidikan negeri Perak dan tidak ketinggalan juga guru-guru kaunselor kaunselor ibu bapa penjaga yang menghadiri program webinar ini. Jadi bersyukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat uh, dike, di diberikan peluang untuk bersama pada bahagi yang berbahagia ini. Jadi pergi uh, kita pergi kepada next slide ya. Kita pergi kepada next slide dan kita bila sebut sahaja cabaran pendidikan ni kita kena fokus bahawa pendidikan ini sebenarnya dia ada dua. Semua orang sedia maklum sekarang ni bahawa pendidikan dia ada dua jenis iaitu secara pendidikan formal dan pendidikan tidak formal iaitu proses pengajaran dan pembelajaran yang berlaku seharian melalui proses peniruan dan sebagainya yang tidak formal di luar bilik darjah. Ha, jadi di luar bilik darjah ini semua maklum. Tetapi yang akan kita bicarakan yang lebih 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 berfokus pada pagi ini adalah cabaran pendidikan formal menjelang PKP 3.0 ini. Dan sudah sudah tentu ya bila kita sebut sahaja pendidikan formal sebenarnya apa outcome yang kita harapkan kepada generasi yang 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 kita didik ni. Sudah tentu kita akan pergi kepada falsafah pendidikan negara kerana di situ dinyatakan, dizahirkan outcome pendidikan negara yang melalui pendidikan formal ini ke arah melahirkan insan seimbang. Ha, seimbang. Dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelektual Supaya apa? Supaya mereka menjadi warga negara yang bertanggungjawab dan menyumbang kepada proses pembangunan negara ini. Jadi itu itu adalah outcome kepada proses pendidikan negara uh, yang di dan, yang diterjemahkan melalui falsafah pendidikan negara melalui pendidikan formal. Bila kita sebut saja pendidikan formal ni tuan-tuannya, sudah tentu kita akan uh, kita akan uh, pergi kepada Uh, tiga komponen yang utama Bila kita sebut sahaja pendidikan formal Dia ada kurikulumnya Dan dia ada sukatan pelajaran Dan dia ada huraian kepada sukatan pelajaran Yang perlu kita sampaikan kepada pelajar-pelajar Dan pelajar-pelajar boleh menguasai pengetahuan dan kemahiran Tertentu dalam sesuatu subjek, sesuatu mata pelajaran itu Itu di segi kurikulum dan guru-guru ke arah untuk penyampaian itu secara berharian berdikit-dikit melalui lesson plan yang diterjemahkan melalui ringkasan apa ni apa ni apa, apa uh, sukatan pelajaran itu bagi setiap topik. Baik. Kemudian dia melibatkan kaedah penyampaian bilik darjah bilik darjah yang diperkenalkan dan itu sebagainya salah satu daripada komponen utama ya. Dalam proses pendidikan guru iaitu kurikulumnya, pedagoginya iaitu kaedah penyampaian dan ah, akhirnya tiga aspek yang ketiga ini adalah melibatkan pentaksiran yang perlu kita lakukan bagi mengukur keberkesanan sesuatu proses pembelajaran secara formal ini sama ada pentaksiran itu kita lakukan secara samatif atau formatif dan bila sebut saja teras pendidikan formal ini yang melibatkan kurikulum yang diterjemahkan melalui sukatan pelajaran, huraian sukatan pelajaran dan kemudian diterjemahkan lagi dalam perancangan pengajaran seharian mereka dan juga pedagogi ataupun kaedah penyampaian, kaedah pengajaran cikgu melibatkan aspek uh, kaedah dan juga peralatan-peralatan teknologi yang digarap, kan? Uh, dan uh, pentaksiran formatif dan apa uh, ni dan uh, dia sebenarnya reflect kepada situasi formal juga. Apa dia situasi formal ni? Dia melibatkan aktiviti pembelajaran ber secara bersemuka face to face di antara guru dengan murid, guru matematik tingkatan 5 dengan murid tingkatan 5 selaras dengan kurikulumnya. Guru PJ akan mengajar PJ kepada pelajar-pelajarnya secara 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 bersemuka lokasinya di mana melibatkan ruang fizikal di padang di trek dan sebagainya. Kalau pembelajaran secara formal pula penyampaian matematik, fizik, kimia dan semua bahasa Inggeris, bahasa Melayu di suatu ruang fizikal yang melibatkan apa ni bilik darjah. Ada kelas dan murid-murid dikumpulkan di dalam satu kelas mengikut kelas masing-masing, mengikut mengikut pelajaran masing-masing dan sudah tentu dia melibatkan konteks masa dan kita letakkan masa itu dalam satu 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 uh, kaedah uh, satu penyampaian dalam satu jangka masa tertentu 30 minit 40 minit apa ataupun yang yang selain daripada itu dan jum, dan dari segi konteks masa berada dalam setting formal di dalam sekolah itu juga biasanya ada setting masa tertentu 6 jam ataupun 7 jam yang yang tertentu jadi itu adalah konsep teras pendidikan formal yang sebelum ini yang dilaksanakan selama sudah beratus tahun kan dan sejak sebelum merdeka lagi selepas merdeka kita semua dipersiapkan dengan kaedah pembelajaran secara formal itu namun demikian ah namun demikian bila COVID-19 ini menyerang Malaysia menyerang dunia timbullah berbagai-bagai norma baru, baru yang perlu kita adapt. Dan bila kita proses adaptasi itulah sebenarnya. Ya? dia ada dua. Satu perubahan yang drastik, yang besar, yang cepat melalui norma baru. Kita tak boleh jalankan aspek aktiviti-aktiviti pendidikan formal ini secara formal. Bermakna tidak boleh kita jalankan secara face to face ruang fizikal kita juga pun menjadi ruang maya masa pun begitu fleksibel sekali jadi itu semuanya antara perubahan-perubahan yang cepat pantas besar dan uh, akhirnya menghasilkan pdpr dan juga work from home itu sebagai satu alternatif yang terbaik untuk meneruskan kelangsungan Proses pendidikan formal itu, walaupun settingnya sudah lari daripada setting formal, ha, itu dia. Jadi bila berlaku PDPR dan work from home ini, memang semuanya berkumpul di rumah. Tetapi kita ingat bahawa kita ada anak berbagai-bagai generasi di dalam rumah ini walaupun kita menjadi seorang guru super sekalipun dalam satu mata pelajaran yang spesifik katalah kita guru super dalam bahasa Melayu peringkat menengah tetapi bila PDPR kalau kita ada anak peringkat tahap satu tadika mereka tidak boleh independen untuk melaksanakan PDPR di rumah dan sebagai contohnya sendiri dan akhirnya dia memerlukan kita juga bagi membantu mereka untuk menjalani proses PDPR. Di situlah sebenarnya konflik yang banyak bermula. Kita ada tas kita sendiri dan kemudian dalam masa yang sama kita perlu juga memberi sokongan kepada aktiviti pembelajaran dan pengajaran di rumah. Dan kalau kita menjadi super guru super dalam bahasa Melayu pun sebenarnya kita akan berhadapan masalah kalau katakanlah pelajar anak-anak kita yang dalam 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 sekolah rendah menghadapi masalah bahasa Inggeris ataupun menghadapi masalah masalah apa ni matematik ataupun masalah sains dia menjadi satu kekangan, kekangan yang besar sebab apa sebab dalam proses kita menjana ilmu ini sebenarnya semakin tinggi ilmu itu kita menjadi semakin very specific kepada ilmu dan kita kita menjadi fokus dan fokus dan kita menjadi apa ni menjadi uh, kita specialise dalam sesuatu ilmu. Jadi itu adalah konsep ilmu itu sendiri. Kita tidak menjadi tak boleh menjadi superhero dalam mengendalikan semua proses pem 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 pembelajaran itu. Jadi itu kalau katakanlah kita sebagai guru pun menghadapi dilema yang sangat tinggi apabila situasi formal proses pembelajaran ini tidak dapat kita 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 jalankan dengan sebaik mungkin. Apatah lagi dalam masa yang sama bila kita work from home, kita juga sebagai guru untuk menjalankan PDPR dan dalam masa yang sama juga kehadiran fizikal kita di rumah itu orang lain semua menuntut terhadap kehadiran kita. Anak menuntut, anak A menuntut untuk beri perhatian dan sebagainya, perlu melayan dan sebagainya dan dalam masa yang sama suami pun menuntut isteri pun menuntut pada suami jadi jadi itu yang menyebabkan sesuatu yang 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 sangat yang sangat memberi tekanan memberi menghasilkan sesuatu situasi yang sangat menekan pada ketika ini yang mungkin dialami dialami oleh sebahagian daripada rakan-rakan kita dan cuba kita bayangkan pula kan kepada rakan-rakan kita yang tidak ada berpendapatan kemudian ada anak-anak yang ramai untuk memenuhi apa uh, ni proses pendidikan formal secara online ini perlu mereka menyediakan gadget networking yang baik untuk uh, anak memberi ruang kepada anak-anak ini tetapi kita tengok ya pandemik covid ini sebenarnya bukan sahaja memberi impak kepada proses PnP tetapi dia memberi impak kepada kepada sosioekonomi kita iaitu melibatkan ekonomi pekerjaan dan sebagainya pendapatan kita dan dia melibatkan uh, apa ni perubahan sosial yang mendadak yang akan saya bincangkan juga selepas ini jadi dalam kita cuba untuk men menghasilkan sesuatu produk yang perfect seperfect mana uh, berdasar apa ni yang kita mampu telah mampu selama ini untuk mencapai pendidikan formal, tetapi halangan-halangan secara uh, online ini, PDPR work from, hem, work from home ini, outcome kepada proses pendidikan formal yang kita jalankan dalam bentuk norma baru ini, sebenarnya dia menjadi agak terancam, agak terancam. Kita tidak boleh mem, apa ini, mencapai objektif yang total sebagaimana yang kita capai ketika pendidikan formal secara bersemuka sebelum ini. Jadi, di situlah timbul konflik dalaman para guru yang yang sangat merasakan responsibility, saya tahu sebab ramai ramai di kalangan di kalangan sahabat-sahabat saya pun adalah guru-guru berlaku. Dan ramai di kalangan pelajar-pelajar saya pun bila keluar daripada UPSI, 20 tahun saya berada di UPS, adalah di kalangan guru juga. Jadi guru ni sebahagian besar dia mempunyai selain daripada tanggungjawab secara apa ni secara uh, apa ni secara yang sebenarnya kepada proses pembelajaran tetapi saya percaya guru-guru bila sebut saja pendidik mereka mempunyai tanggungjawab moral bila sebut kepada tanggungjawab moral ini timbullah rasa bersalah timbullah rasa tidak seronok, timbullah rasa terancam apabila proses pembelajaran itu hasilnya tidak dapat dicapai sebagaimana sebelumnya. Sebagai contoh kehadiran, kita penat menyediakan lesson plan dan sebagainya, kita set up pakai bincu, gincu macam biasa, touch up sana, touch up sini kerana kita nak berhadapan dengan pelajar ni pakai tudung dan kita kontrol pula owning tudung itu supaya tak sengit penas. Penat ni ya? Letih. tetapi bila kita online kan tiba-tiba kehadiran tidak penuh dan sentiasa tidak penuh dan itu menyebabkan timbulnya konflik dalaman di antara tugas dan tanggungjawab kemudian merasakan kesalahan-kesalahan kesilapan-kesilapan dan tidak upaya untuk mencapai matlamat jadi bila sebenarnya ya dia sebenarnya pandemik COVID ni sebenarnya satu malapetaka. Kan? Satu mata malapetaka. Bila malapetaka ni sebenarnya kita di luar kawalan kita dan berlaku secara besar-besaran. Namun COVID apa ni pandemik COVID-19 ni kes malapetakanya berbeza dengan malapetaka alam yang lain. Bila sebut saja malapetaka alam, contohnya banjir banjir berlaku dalam keadaan yang sangat mengerikan tetapi dia melibatkan mangsa yang ramai dan kita boleh nampak mangsa itu dan kita boleh nampak kerosakan itu tetapi dia berlaku pertama berlaku secara locality bila locality di satu tempat kita ada aset lagi di tempat-tempat yang lain untuk kita gerakkan bagi membantu rakan-rakan kita yang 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 berhadapan dengan malapetaka itu contoh yang lain tsunami pun begitu juga dia berlaku secara lokaliti jadi seluruh aset dunia kita gerakkan kita ingat tsunami di di Aceh dulu kan bukan saja yang musnah adalah sebahagian daripada Aceh tetapi bahagian lain masih lagi okey dan kita semua boleh gerakkan semua aset untuk membantu kan itu iaitu secara lokaliti tetapi bila sebut saja pandemik Covid-19 ini dia berlaku secara menyeluruh seluruh dunia mengalaminya dan sudah tentu kalau melibatkan aset semua aset pun menjadi lumpuh jadi itu yang yang menjadi cabaran kita itu yang pertama kemudian <coughs> uh, apa ni malapetaka yang disebabkan oleh apa ni malapetaka yang lain itu berlaku pada satu kadar masa tertentu. Tidak pernah berlaku malapetaka itu memanjang sepanjang-panjang satu tahun. Contohnya tsunami berlaku sepanjang tahun. Banjir berlaku sepanjang tahun. Dia ada, loka, dia ada time frame tertentu. Kalau banjir itu mungkin melibatkan beberapa hari, beberapa minggu dan dia berhenti. Jadi bila berhenti itu bermakna semua aset kita boleh gerakkan bagi membantu tetapi tidak berlaku kepada malapetaka puan COVID pandemik. Kita ingat lagi PKP 1.0. Kita dengar kes-kes kematian dan sebagainya ini kan. Jauh. Dan orang yang terlibat pun kita tak kenal. Jauh. Bilangan pun masih kecil. Dan itu kita pun sudah, kita dengan bahasa biasa kan, kita dah mula rasa gayat, bimbang, cemas kita lalui PKP 2.0, keadaan situasi itu bertambah tegang, bertambah hampir dan kini 3.0 menunjukkan keadaan semakin meruncing, bilangan kes semakin banyak, kes-kes itu juga melibatkan orang yang kita kenal, orang yang rapat dengan kita sudah tentu impaknya lebih tinggi lagi kan ha, ah, jadi jadi ini semua menjadi uh, mendasari kepada proses pendidikan formal. Bukan sahaja pendidikan formal itu tidak dapat dilaksanakan secara secara formal face to face tetapi kesan-kesan yang yang terhasil daripada pandemik COVID ini sehingga mengakibatkan pelaksanaan PKP 3.0 dia menjadi bertambah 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 apa ni rapat bertambah apa ni bertambah bertambah hampir dengan kita. Okey, kita pergi pada next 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 slide. Dan itulah sebenarnya yang menyebabkan timbulnya kelesuan pandemik. Jadi bila bila timbulnya kelesuan pandemik ini sebenarnya kita telah pun berjaya bertahan. Bertahan bertahan bertahan. Tetapi sebenarnya proses pertahanan badan kita ini, proses pertahanan minda kita sebenarnya kadang-kadang sampai kepada limitasi tertentu kadang-kadang sampai kepada tahap tertentu kita dah tak tahan lagi ah ha, itu dia kalau timbul perasaan sebenarnya sebenarnya pertahanan individu ni berbeza pertahanan mental ni berbeza-beza di antara individu A individu B individu C dan bila sebut saja pertahanan yang berbeza pertahanan mental yang berbeza-beza ni sebenarnya dia ada satu teori iaitu teori Biopsychosocial melibatkan perbezaan kita dari segi biological kita struktur otak kita yang berbeza dan kadang-kadang ada orang yang mewarisi keadaan otak yang memang memang tidak tahan menghadapi tekanan ada tekanan sikit dah mula merampus kata bahasa mudahlah kan mula marah mula rasa uh, tertekan itu memang disebabkan oleh faktor biological dan faktor biological ni kadang-kadang diwarisi tau melalui genetik dan kadang-kadang timbul setelah berlakunya insiden yang menyebabkan kecederaan pada kefungsian otak itu menyebabkan dia kurang tahan berhadapan dengan event-event yang berlaku ini. Itu biologicalnya. Kemudian disebabkan oleh psychological seperti mana personality yang berbeza. Saya rasa perkara ini kita kita berhadapan dengan orang-orang di keliling kita seharian ada yang personality sentiasa okey, senyum walaupun berhadapan dengan berbagai-bagai tekanan. Ada yang individu menghadapi apa ni situasi tertekan kecil tetapi amat besar padanya sehingga dia boleh mengubah emosi dan berubah pada behaviornya menjadi sangat marah sangat tertekan sangat depression ah ha, tengok tu kan ah ha, jadi berbeza sebenarnya sebab aspek biopsychosocial kita sebenarnya berbeza jadi bila keadaan tekanan kemurungan kebimbangan ini berterusan disebabkan oleh pandemik jadi Biasanya kalau kita nak keluar daripada tekanan, manusia biasanya dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala mekanisme untuk dia keluar, untuk melarikan tekanan itu yang kita panggil sebagai protective behaviour. Kita rasa agak uh, stress lah dengan kerja-kerja, jom ngopi. Ah tu dia petang-petang kita ajak kawan-kawan, jom ngopi. Hari minggu ni ada bencana free, jom kita kita menebas. Ah Islam menebas main golf kan? Ah, hari Minggu, hari Ahad ni, tak? Jom kita pergi memancing. Jom kita pergi gardening. Jom kita pergi jogging. Jom kita... Ah, ini kita panggil sebagai protective behavior. Dan protective behavior ni yang, bagi, yang bagus, dia sebagai satu mekanisme untuk kita sustain semula emosi kita. Ah, macam contoh ah, dalam permainan ah, sekarang ni sokan Olimpik kan. Jadi kita tengok dua permainan, basketball dengan uh, dengan apa ni uh, apa ni uh, basketball dengan apa ni uh, uh, volleyball kita tengok ya bila satu tim itu sudah leading tim lawan jurulatih cepat-cepat di payung take five kan apa gunanya itu ini adalah protective behavior kerana tim yang kalah tu dia makin tertekan makin tertekan makin tertekan Salah satu daripada proses untuk sustain emosi, sustain motivasi. Jadi sebenarnya jurulatih panggil, take five, payung. Jadi dalam proses payung itu sebenarnya, ini adalah salah satu strategi sebagai satu protective behavior. Namun demikian dalam satu keadaan tertentu, bila kita rasa terlalu tertekan, kita tak hirau lagi dah. Kan? Kita tak hirau lagi selalunya kalau kita rasa kita tengok TV. Tengok apa ni drama lawak dan sebagainya, tengok YouTube lawak dan sebagainya, kita rasa terhibur semula dan kita menjalani kehidupan seperti biasa. Tetapi dalam satu standpoint tertentu, kita menjadi dimotivasi untuk menjalani tingkah laku perlindungan ataupun protective behavior ataupun nama lain sebagai coping skills ini coping skills ya yes. rasanya coping skill, skill, ni istilah ini menjadi begitu begitu familiar sangat untuk kita cope balik cope balik emosi kita yang stres emosi kita yang depressed emosi yang kita deep, apa ni anxiety emosi yang kita yang yang anger kan marah untuk kita cool balik ha, baik jadi keletihan ini akhirnya keletihan ini bila sebut saja pandemic fatigue ni kita adalah keletihan pandemik. Jadi bila dia datang secara beransur-ansur dari masa ke semasa dan dipengaruhi oleh sejumlah pengalaman. Pengalaman apa? Pengalaman kita menghadapi pandemik. Ya, pandemik sebab pandemik adalah satu pengalaman secara general. Tetapi di bawah pandemik itu dia menghasilkan banyak event yang personalized kepada individu tertentu. Contohnya disebabkan oleh pandemik ini ada yang hilang pekerjaan, ada yang kehilangan ibu dan bapa, ada yang kehilangan anak. Ada ibu bapa di rumah yang lama anak-anak tidak berkunjung ke rumah. Ada yang bermacam-macam lagi. Sebenarnya dia menghasilkan actual event dan setiap orang akan ada actual event yang terhasil daripada pandemik ini bersifat personal. Jadi, kadang-kadang kita terlalu sangat apa ni, terlalu sangat apa ni stres dengan dengan event-event, actual event yang berlaku itu akhirnya dari masa ke semasa kita dah hilang motivasi untuk mengekalkan aktiviti-aktiviti protective behavior ini dan akhirnya secara beransur-ansur kita kita dengan apa ni pengalaman kita menghadapi pandemik ini dia menghasilkan persepsi tertentu dan emosi tertentu dan akhirnya kita tenggelam dalam keletihan pandemik. Ha, jadi itu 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 yang didefinisikan oleh Euro WHO tahun 2020. Kemudian berdasarkan kepada uh, kepada kepada kepada, kepada uh, apa ni Winch G2020 ya. Jadi apa dia keletihan pandemik perasaan dia mempengaruhi perasaan, pemikiran dan tingkah laku kita dengan cara yang negatif. Ha. Sebab apa? Bila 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 sebenarnya bila kita contohnya kan sebagai contoh. Masa kita masa kita muda remaja. Bila kita di reject cinta kita. Ha ni kita balik kepada zaman remaja dululah kan. Semua orang menjalani remaja saya yang sudah berumur 60, dekat 60 ni pun pernah melalui usia remaja. Tak pernah ada individu yang skip remaja, skip zaman kanak-kanak terus menjadi tua. Tak pernah berlaku. Jadi contohnya, kita pernah di reject dalam, apa ni, di reject cinta kita. Oh, ini contoh. Dan uh, itu adalah pengalaman. Tetapi kita boleh keluar ataupun tidak dalam situasi itu berdasarkan kepada persepsi kita. Kalau kita gunakan falsafah inter, apa ni persepsi piramdi kalau setakat seorang ni seribu boleh cari tahu ah selamat kita <laughs> yang itu adalah pemikiran yang sangat positif hilang satu tumbuh beribu amboi hebat tetapi tak semua orang ada interpretasi yang begitu ada persepsi begitu hilang satu hilanglah segalanya ah. dan dia terbelenggu overwhelmed dengan dengan perasaan, dengan emosi, dengan behavior. Dan akhirnya, dia bukan saja gagal mendapat cinta, akhirnya kemungkinan dia gagal dalam kehidupan dia, gagal dalam peperiksaan SPM dia. Ada yang berlaku begitu. Tengok tu ya. Jadi jadi tengok tu ya, antara uh, persepsi, pengalaman persepsi dan emosi dan satu lagi iaitu behavior. Baik, jadi, jadi Winch ni beranggapan bahawa Keletihan pandemik bukanlah keadaan klinikal yang perlu didiagnosis. Dia belum sampai ke peringkat itu. Tetapi kalau ia dibiarkan berlaku, dia akan bertukar daripada pandemik fatigue ini bertukar kepada gangguan mental dan dia bertukar pula kepada kecelaruan mental. Kerana apa? Kerana kita cuba melak, apa ni, kelesuan yang kita tunjukkan itu sebenarnya sebagai satu manifestasi daripada kita melarikan perasaan kita yang sebenar. Dan kan? Jadi perasaan sebenarnya kita sedih. Ramai orang sedih dan bila rasa pada tahap tertentu, dia buat dia je. Numbness. Nasi, dah makan, ya makan dah dulu. Itu adalah satu proses escapism. Kesedihan tu ada, tetapi sebenarnya dia tidak menghilangkan, sebaliknya dia melarikan diri, akhirnya dia, dia terbelenggu dengan keletihan pandemik ini, dan keletihan keletihan ini dia kalau kata kita tidak uruskan dengan baik dia akan pergi pula kepada gangguan mental dan juga apa ni kecelaruan mental mental disorder yang itu nanti akan disentuhnya sudah tentu bahagian itu akan uh, lebih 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 baik lagi kita uh, minta psikiatris untuk mengulas T tapi untuk yang ini saya akan bercakap sampai kepada gangguan mental sahaja okey next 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 slide. Jadi, uh, okay. Jadi uh, itu itu sebagai peringkat pertama lah ya. Jadi saya serahkan balik kepada kepada moderator kita. Ya, tuan moderator. Ya, terima kasih Prof. Oh banyak tadi Prof dah kita dengan kita cabaran-cabaran eh, ya, cabaran-cabaran yang kita akan hadapi, yang sedang dihadapi dan akan hadapi. Yang mana, Prof kita sendiri pun tak tahu lah. Tadi uh, sebelum ni saya ada, ada bersembang lah dengan sahabat saya dia bukan guru, tapi dia menyuarakan uh, tentang kerisauan. Bagaimana satu hari nanti? adakah ben, uh, perkara ini covid 19 ni akan berakhir ataupun kita akan terus dalam keadaan begini uh, jadi uh, dia dia uh, menyuarakan uh, kerisauan dia uh, suatu hari nanti bagaimana kita uh, menghadapi sesi perkawasaan persekolahan tanpa bangunan tanpa bangunan yang ada kami uh, itu itu cuma uh, kita nak apa uh, sebagai apa risauan yang uh, beliau fikirkan. Dan saya juga fikir begitu, adakah perkara ini kita akan hadapi sehingga bila bila masa yang kita tidak pasti. Ya, nah, kalau kita lihat pun kes semakin uh, semakin meningkat, makin banyak, makin banyak dan dua uh, 20K dah dua hari dah. 20,000 ya, ke betul. atas dah dua <tuk> hari dah. Prof, ya. <tuk> Jadi Prof, terima kasih tadi atas pengongsian cabaran-cabaran yang mana semua menghadapi cabaran sekarang ini. Apa yang telah disampaikan Prof tadi cabaran tentang kita sebelum ni belajar secara bersemuka hari ini kita belajar secara online aa, dan ada ada masalah-masalah ada ada perkara-perkara yang kita aa, tertentu yang aa, yang menjadi kelemahan mungkin ada kelebihan mungkin ada kelemahan dan sebagainya. Baik Prof, kita nak pergi dengan benda mendalam lagi Prof, dengan lebih mendalam lagi tentang aa, kelesuan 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 yang yang tadi prof dah ada cerita ten, sedikit tentang uh, Fatigue pandemik yang mana kelesuan pandemik ni maksud ado oh, letihnya letih ni sampai tahap dia yang orang kata prof bukan merangkak lagi dah yeah. merangkak lah <laughs> dia banding <laughs> kelesuan ni dah teruk sangat lah prof <laughs> jadi <laughs> jadi prof kita pergi dengan lebih mendalam lagi uh, kita nak tahu eh, prof uh, mungkin penonton-penonton ramai pun nak tahu bagaimana kelesuan ni kelesuan ataupun fatik pandemik ni dia boleh berlaku prof Bagaimana dia sampai tahap kelesuan ni? Bagaimana a uh, fatik pandemik uh, ataupun kelesuan pandemik ni boleh berlaku? Bro? Silakan bro. Okey, terima kasih uh, a apa ni tuan moderator. Jadi bila bila uh, fatik pandemik ni adalah uh, daripada aspek aspek bagaimana uh, interaksi di antara a uh, psychological uh, bila kita sebut saja psychological ni dia melibatkan aspek dalaman individu dan bila sebut saja dalaman individu saya sebagai seorang pengamal kaunseling applied psikologi kan Aa, jadi sebenarnya kita tak boleh nak mengelakkan setiap manusia ini digunakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan tiga komponen utama iaitu komponen kognitif ya Aa, jadi kognitif ni dia melibatkan dia hasil daripada fungsi otak nanti saya akan kerja saya akan kerjakan pula saya akan jelaskan kognitif adalah fungsi otak. Kita ada organ yang dinamakan otak dan otak ini salah satu fungsinya adalah dari aspek kognitif. Kemudian dalam masa yang sama, kita ada afektif, perasaan kita. Manusia yang tidak ada perasaan dia mungkin akan menjadi manusia yang sangat zalim kerana dia tidak ada unsur-unsur uh, nurani iaitu aspek perasaan, belas kasihan, sedih dan sebagainya itu dan kesan daripada interpretasi perasaan ini adalah dalaman dia tak nampak tetapi reaksi daripada perasaan itu akan dijelmakan melalui behavior cara kita bercakap cara kita berbehavior bertingkah laku itu adalah reaksi apa yang kita fikirkan dan apa yang kita rasakan kesan daripada event yang kita lalui. Ah jadi bermakna ada event ataupun pengalaman kognitif iaitu aspek bagaimana otak uh, menjalankan proses pemikiran. Bila sahaja otak ni dengan kognitif ni dia sebenarnya uh, proses dalaman yang melibatkan memory, uh, menginterpretasi kemahiran kita berfikir tetapi kan apabila datang event yang besar. Contohnya kena reject tadi kan, cinta kita kena reject. Oh. Kecil bagi orang lain, katakanlah kita ya, saya kaunselor umur 60 ni, bila didatangi oleh remaja yang berkongsikan tentang cerita cinta cintun dan sebagainya kan, saya mungkin akan berlaku kepada uh, apa ni generation gap di situ kecil pada kita kemungkinan tetapi sebenarnya besar maknanya kepada kepada si remaja itu. Ha, jadi tengok tu ya cara dia menginterpretasi itu. Event yang kena reject dan sudah tentu dia akan menghasilkan impaknya kepada perasaan. So dia bagaimana kita menginterpretasi event dia akan menghasilkan kepada perasaan. Kalau kita gunakan pendekatan Piramli tadi, 10 mai tau. Ha, jadi sudah tentu timbul perasaan-perasaan yang sedih tetapi dalam masa yang sama kesedihan itu sebenarnya aa, apa ni tidak melampau dan di, di dalam kawalan kita Sebenarnya tentu akhirnya respon kepada aa, behavior sebenarnya behavior yang terkawal. Kan? Ayah anda marah tidak. Ah ha, tengok tu. Jadi P. Ramli ni sebenarnya seorang mod, seorang tokoh yang dapat dapat mengetengahkan aspek psikologikal itu dalam dalam drama, dalam filem-filem yang diarahkan. Ayah dia marah. Tidak. Sebab apa? Sebab takut kena jual. Dikawal. Kan? Okey. Jadi sebenarnya aspek kognitif ni sangat penting. Sebab dia mempunyai fungsi untuk menginterpretasi event. Jadi bila dalam konteks PKP 3.0, kita kena ingat bahawa PKP 3.0 ini adalah kesan daripada pandemik COVID itu. Tanpa adanya pandemik COVID, PKP 3.0 tidak dapat tidak dilaksanakan, 3.1 tak dilaksanakan dan kita menjalani kehidupan normal, semuanya ni tak ada lagi dah. Kita tak ada menghadapi masalah ataupun isu-isu ini. Tetapi sudah tentu kita akan menghadapi isu yang lain pula. Ha, kita akan, Sebab event yang berlaku dalam kehidupan kita, kita tak boleh nak elak. Dia tetap akan berlaku dari masa ke semasa dan itu adalah proses. Long life learning menyebabkan kita menjadi manusia yang hebat, separuh hebat ataupun kurang hebat. Ha, tengok tu. Hasil daripada cognitive, affective and behavior behavior. Namun bila PKP 3.0 ini adalah respon kepada keadaan pandemik yang semakin yang semakin kritikal. Kenapa ia dipanggil apa ni keadaan yang semakin kritikal? Kita tengok bilangan kes. Daripada bilangan ratus ataupun satu digit kepada dua digit, tiga digit, digit sekarang empat digit dan sekarang sudah menjadi lima digit. Itu satu. Kan? Baik, kemudian lepas itu kan, bilangan kematian. Kalau dulu kan bilangan kematian satu hari itu kosong dan sebagainya, satu, dua. Kita pun rasa agak agak sedih juga. Dan sekarang ni bilangan kematian, Ya Allah, Masya Allah. Dan bila kita tengok berita dan sebagainya, berbaris kereta jenazah itu, tunggu queue. Itu pun satu gambaran. Ya? Kemudian kes, Dulu bila sebelum PKP satu ataupun sebelum PKP lagi, sayup sana. Kan? Kes itu melibatkan warga asing yang datang Malaysia dan di dikorantin dan sebagainya. Oh, kita pun dah rasa, ui macam mana ni? Kemudian secara perlahan-lahan, kes itu semakin besar dan semakin hampir kepada kita seperti mana yang saya nyatakan. Dia melibatkan saudara mara kita, kawan-kawan terdekat kita yang positif dan kritikal masuk dalam ICU, ada kematian masya Allah kan semakin semakin dekat dengan kita baik kemudian lepas tu dalam masa yang sama sudah tentu kita berapat berhadapan dengan PKP ini dan SOP yang berkaitan kenapa SOP itu supaya kita dapat sustain supaya kita dapat memutuskan rantaian jangkitan itu dengan SOP yang di, diperkenalkan dan kemudian kita bimbang dengan tahap kesihatan kita bukan tahap kesihatan kita lagi kita terbimbang dengan tahap kesihatan ibu bapa kita, anak-anak kita, isteri kita, suami kita, jiran tetangga kita. Kita melibatkan pekerjaan dan syukur alhamdulillah ya, kita sebenarnya bergaji. kan? walaupun uh, bekerja work from home, gaji kita tak pernah lagi dipotong oleh kerajaan. Dan kita tengok ya bila-bila kita lihat kan kepada rakan-rakan kita yang lain, bukan sahaja gaji dipotong tapi diberhentikan. Dalam sektor penerbangan pula kan kita nampak dulu begitu aktif Asia dia ke, semua general apa ni destinasi sampai dalam satu satu jen, destinasi dia melibatkan berpuluh-puluh penerbangan dalam satu hari masya-Allah hebat tapi sekarang ni kan kalau kita tengok semua kapal terbang grounded bukannya terbang tersadai di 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 daratan dan sudah tentu dia memberi impak yang berkaitan kepada pekerja-pekerja penerbangan yang sangat ramai dan sudah tentu mengalami diberhentikan dan kita kena tengok dari segi pekerjaan ini dari segi survival keperluan-keperluan harian mereka dan jangan lupa ya dia melibatkan kewangan dan manusia moden sekarang ini sebenarnya dia bukan sahaja bekerja untuk memenuhi keperluan harian mereka makan minum pakaian tempat tinggal tetapi satu perkara yang sangat besar iaitu komitmen. Senang cerita hutang. Dalam manusia order ni kita tak boleh keluar daripada hutang. Hutang dengan ceti, hutang dengan bank, hutang dengan mak ayah, hutang, hutang, hutang. Itu komitmen. Dan bila hutang dia ada stern amount yang konsistensi setiap bulan untuk dilunasi. Masya Allah. Kita tengok ya. Tengok impak dia tu kan. Ah, ha, jadi belum lagi kekeluargaan, kekeluargaan kan? ke kita ter, terhalang sama sekali untuk kita balik, untuk kita berhentah negeri, berjumpa saudara mara dan lebih menyekitkan, lebih memedihkan lagi bila ibu bapa kita sakit, walaupun tak COVID, kita tak boleh datang secara on the spot seperti dahulu dan akhirnya tiba-tiba datang satu lagi mesej. ibu dah tak ada, masya Allah begitu sedih sekali kan? Ah, jadi itu dia. Dan ah, aspek PDPR work from home yang saya telah ulas tadi. Dan bila kita tengok ni, dia menjadi apa ni actual event kepada setiap individu. In, setiap individu dia ada dia dia ada actual event yang tertentu yang terhasil daripada daripada pandemik, daripada PKP 3.0 ini. Dia ada actual event yang tersendiri yang sangat personal. kan? Jadi, dan kenapa dia begitu hebat sekali berlaku kepada aspek dalaman psikologikal kita, ya? jadi dia berlaku dengan pantas dan cepat. Pandemik COVID-19 ini setahun-setahun lebih sahaja. Dia tak lama, belum lama lagi. kan? Tetapi Uh, apa ni dia berlaku dengan pantas dan besar dan kemudian sudah tentu dalam satu yang manusia ni kan satu uniknya yang Allah kurniakan manusia ni very adjustable dia boleh adjust kognitif afektif dan behavior ini terhadap perubahan-perubahan persekitaran namun kalau perubahan itu berlaku dengan dengan cepat dan pantas dan besar pula tu perubahan itu kita tidak bersedia kebanyakan daripada manusia tidak bersedia untuk adjust kognitif affective and behaviour itu satu bila kita tak berlaku adjustment bermakna kita tak bersedia dari segi fizikal dan mental kan kita tak bersedia untuk menerima itu dari segi apa ni fizikal dan mental jadi lebih tragik lagi kan seperti mana yang saya katakan tadi lain-lain -lain malapetaka walaupun dia melibatkan kerosakan fizikal nyawa dan sebagainya ini pun melibatkan nyawa tetapi nyawa ni melibatkan tidak melakukan kerosakan fizikal yang menyayat hati tangan putus kepala kepala patah eh kepala patah kepala pecah kemudian tengkuk patah dan sebagainya kita nampak kecederaan fizikal yang mengerikan itu dan uh, kemudian Biasanya malapetaka ini berlaku secara ada limit time dia Jadi ada limit time Jadi maksudnya kita boleh ada proses, proses menyabarkan diri Sabar ya nasi insyaAllah Lepas ini nanti kita akan ni. Memang ternyata selepas minggu dua minggu Kadang menjadi bertambah pulih bertambah baik Tetapi itu yang bezanya Dan kemudian dalam masa yang sama Orang memberikan sokongan fizikal dan emosi Secara besar-besaran, kerana dia melibatkan lokaliti. Tetapi yang ini dia melibatkan ya, apa ni uh, tidak melibatkan lokaliti. Dan dia sudah sangat uh, apa ni malah petakan ini sudah agak lama. Setahun lebih dah berlaku. Jangka masa yang agak lama. Sudah tentu proses kita menghadam pengalaman itu dengan persepsi-persepsi yang terhad, yang persepsi yang positif yang terhad emosi kita akan terjejas dan dia akan mencabar tingkah laku kita. Akhirnya terhasillah kita panggil sebagai pandemik fatigue ataupun keletuh, keletihan ataupun kelesuan yang berpunca daripada pandemik ini. Kan? Okey, baik. Next, next slide. Baik. Jadi, bila sebut saja keletihan apa ni uh, pandemik ini sebenarnya kan, uh, ini lebih detail lagi kan, dia sebenarnya dia ada reaction dalam bentuk pola pemikiran. Saya ambil apa dia punya kerangka ini berdasarkan kepada pendekatan kognitif behavior. Ya, yeah. kognitif behavior terapi CBT ya yeah, yang uh, menjadi sebahagian uh, daripada trust, sebahagian daripada trust, trust kepada para kaunselor uh, untuk uh, membantu ya yeah, pelajar-pelajar ataupun uh, klien mereka dalam memahami masalah. Seperti mana yang saya katakan tadi kan, pandemik COVID-19 ni adalah satu pengalaman dan dia setiap orang dia ada actual event terhadap pengalaman itu dan sebenarnya bergantung pada kita cara menginterpretasi dan bila kita cara menginterpretasi ini sebenarnya dia melibatkan pola pemikiran dan uh, saya nak kongsikan kepada tiga pola pemikiran berdasarkan kepada pendekatan CTRT kognitif. CBT uh, apa ni? Uh, cognitive behavior therapy CBT kan. Yang pertama accurate negative thoughts iaitu pemikiran negatif yang tepat. Tepat ni masa apa yang dimasukkan tepat. Kita sebenarnya sebahagian kita dididik tu bagaimana proses mempersepsi ni dalam konteks yang negatif sebenarnya. Kan? Uh, sebab daripada kecil lagi kita telah dididik Nasi jangan balik lewat-lewat ada hantu. Oh, kalau lewat malam ada hantu. Malam ada hantu. Itu adalah proses kognitif proses. Ya? Ha, kemudian nasi hati-hati di jalan raya nanti aksiden. Jalan raya dan aksiden. Jalan raya dan aksiden. Jadi bermakna kita ada kaitkan. Bermakna nasi baik-baik dan semua tu nanti ada ulo. Ah, ha, tengok. Jadi sekali lagi kan. Sekali lagi kita diperingatkan, lalu terbenalah pemikiran-pemikiran negatif ini dan pemikiran negatif yang tepat ni sangat penting dalam kehidupan kita. Sebagai contoh, apabila kita nak belajar dulu kan nak menghadapi peperiksaan, sebenarnya bila peperiksaan kita terfikir kegagalan. Bila kita terfikir kegagalan menyebabkan apa? Reaksi kepada emosi bimbang, takut, gagal. Dan bila ada bimbang rak, takut gagal Kita akan ber, berbehavior Reflect kepada behavior Kita akan lebih banyak belajar Untuk mengelakkan kita daripada Menghadapi kegagalan dalam peperiksaan Jadi kita panggil itu adalah Accurate negative thoughts Iaitu pemikiran negatif yang tepat Yang itu yang sebaiknya Dan uh, di jalan raya pun begitu juga kan Dan uh, bila kita di jalan raya akan terbit pemikiran negatif jalan raya memandu Eksiden kena langgar dan melanggar jadi itu adalah pemikiran tetapi kalau katakanlah kita berada pada jalan raya yang sesak contohnya sesekali kita kita sampai di KL dan bila sampai di KL itu jalan sesak sudah tentu kita kena tingkatkan oh ini lagi sesak lagi tinggi kemungkinan untuk eksiden dilanggar dan melanggar menyebabkan kita lebih bimbang dan menyebabkan kita lebih berhati-hati dan berwaspada sehingga kita dapat mengelakkan daripada proses apa ni accident dan sebagainya. Ini adalah reaksi-reaksi yang positif. Berada di malam gelap, kita berjalan tak ada lampu dan sebagainya, malam gelap, ulat, serangga dan sebagainya, jadi daripada situ timbullah pemikiran, oh bimbang keselamatan dan sebagainya menyebabkan kita react dalam bentuk behavior lebih berhati-hati untuk mengelakkan diri daripada daripada apa ni risiko-risiko itu. Ini adalah yang sewajarnya. Begitu juga dengan kes Covid. Bilangan kes Covid yang mencecah 20,000. 5 digit dah sekarang ini kan? Sudah tentu bilangan meningkat ramai yang ter, apa ni positif saya pun ada possibility untuk positif kebimbangan tu tinggi dia akan berhantar kepada emosi kebimbangan tinggi menyebabkan kita lagi kita ada double protection dengan mask double dan sebagainya face shield dan sebagainya dan langkah-langkah penjarakan yang sewajarnya apabila kita dalam situasi apa ni masyarakat yang yang agak agak ramai jadi sebenarnya itu semua dah reaction reaction yang very positif yang menyebabkan daripada dulu reaksi itu menyebabkan the long life apa ni uh, uh, apa ni learning process yang menyebabkan kita menjadi semakin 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 dewasa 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 dengan dengan pengalaman pengalaman yang ada. Ha, jadi ini yang terbaik sekali iaitu accurate negative thoughts. Ya, yeah? tetapi tuan-tuan seperti mana yang kita maklum tak semua orang yang mempunyai pola pemikiran yang accurate negative thoughts ada di kalangan kita juga rakan-rakan kita anak-anak kita keluarga kita yang memang terdorong kepada inaccurate negative thoughts iaitu pemikiran negatif yang tidak tepat kan pemikiran yang tidak tepat apa maksudnya pemikiran yang tidak tepat ini iaitu dia tidak tepat kepada situasi saya ada pengalaman dulu menjadi kaunselor di sekolah Apabila pelajar-pelajar berhadapan dengan peperiksaan berlaku berlaku panic attack. Kenapa panic attack itu berlaku? Dan klien datang, pelajar datang, "Cikgu, saya tak tahu, cikgu, saya tak cikgu, saya, saya mesti gagal, cikgu. Saya baca-baca tak dapat, baca-baca tak dapat, cikgu." Ha, ah, dia... <laughs> Kita boleh ketawa, tetapi ketawa dalam hatilah. Tetapi kita tunjukkanlah empati. Kaunselor dia memang pandai berlakon begini kan. Ha, jadi apa ni. Jadi bila, kadang keadaan itu berlaku. Kenapa panic attack ini berlaku? Kerana dia overthinking terhadap kegagalan itu. Besok nak periksa. Dia dia overthinking. Bila dia overthinking. Istilahnya overthinking. Tetapi yang lebih apa ni. Obsessive, obsessive thinking. Dia obses sangat kepada event kegagalan itu, dan akhirnya dia menimbulkan reaksi emosi yang sangat takut, sangat anxiety, sangat bimbang sehingga di luar kawalan, kawalan diri hilang, seluruh kehidupannya dipengaruhi oleh anxiety yang sangat tinggi. Itu yang menyebabkan timbul panic attack. Oh, panic attack ni timbul ketika apa ni? Uh, apa ni di dalam de dewan peperiksaan akan blur semua sekali. Dia akan menong saja tak tahu nak buat apa sebab diserang oleh panic panic attack. Dan kenapa ni boleh berlaku? Kerana terlalu obses sangat dengan dengan, dengan uh, event itu. Sebab apa? Bila sebut memang kita perlu bimbang kepada peperiksaan. Kalau kita langsung tak bimbang pun satu penyakit juga. Kan? Tak langsung tak ada bimbang. Bila periksa? Besok. Oh, besok, ya. Dah sedia ke? Udah, cikgu dah hajar. Ha, itu pun satu satu penyakit juga yang saya tak mahu nak ulas hari ini. Sebab penyakit yang tidak apa ni, tidak fikir langsung, dia sentiasa positif pun menjadi satu penyakit pada diri kita. Kan? Uh, dia tak merasakan kalau katakanlah dalam dalam kerja berkumpulan kan, ada individu yang dalam ini, ini berlaku di bulan tak berlaku dalam JPN Perak. Jadi kata kelas kerja berkumpulan, kita dah hagi-hagi agihkan tugas. Salah seorang daripada tugas kita ni memang dia ada personaliti okey, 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 okay. kan? Ah ha, dia, dia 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 apa ni? Dia relax je, sentiasa positif, always positif. Jadi bila hari kerja dah siap ke kau punya? Ah uh, kau punya dah siap semua ke? Siap siap, dah siap, dah siap dia akan menimbulkan stres yang sangat tinggi kepada ahli lain. Dia selamat, dia tak stres, tetapi dia akan menghasilkan stres dalam organisasi. Ini pun satu penyakit juga. Saya tak nak ulas dari segi yang ini. Nanti kita bercakap pada waktu lain lah kalau ada kesempatan. Baik, jadi jadi bila inaccurate negative thoughts ini sebenarnya berlaku, dia akan menyebabkan overthinking ataupun kita melibatkan obsessive thinking dan dia akan menghasilkan tanda-tanda emosi emosi tak nampak tetapi reaksi daripada behavior yang ditunjukkan itu dia meng, meng memberikan hint bahawa emosinya sangat sangat terganggu dan dia akhirnya menghasilkan acute stress reaction. Uh, reaksi stres yang akut akut ni maksudnya besar sehingga keluar dalam keadaan behavior yang tak sepadanya bukan asal lagi dah kan bukan nasi lagi nasi yang memang menjadi jadi, jadi jadian kan pada ketika itu ha, tengok jadi dia akan kalau dia depres dia akan berlaku depression De apa sebenarnya depres anxiety dan stress ni kan Depress ni apabila kita rasa hilang apa ni penghargaan kendiri kita rasa sedih kita rasa sayu kita rasa diri tidak dihargai kan ah itu dia depres apa dia anxiety? Kita rasa bimbang, kita rasa takut, yang tidak berkesudahan dan akhirnya kita akan berlaku cemas. Ha, itu anxiety. Stres pula, apabila kita dapat kerja bertalu-talu, orang A bagi kerja, dia melibatkan time frame keupayaan kita kan, keupayaan kita untuk mengendalikannya itu terbatas di luar daripada keupayaan kita, timbulah stres tegang kan. Ha, ha, jadi dan uh, impulsive behavior apa dia impulsive behavior? Apabila kita dalam keadaan stres, kita menjadi lebih impulsif, lebih menjadi marah. Dan bila marah kita, kita akan menghasilkan tin, tingkah laku-tingkah laku yang tidak terkawal. Buat dulu, baru fikir. Impulsif, segera. Kan? Segera. Kan? Marah ketuk, marah tumbuk. Ha tengok tu. Marah hentak meja. Ha jadi jadi sebenarnya dia akan menghasil reaksi-reaksi impulsif itu. Dan uh, impuls itu untuk yang depression kan, dia akan pergi kepada apa? Rasa sedih, hilang penghargaan kendiri, hilang apa ni uh, matlamat masa depan. Ah uh, tadi ada kaitkan dengan apa ni, apa ni optimis tidak optimis kan? Dia hilang optimis, menjadi pesimis, tak ada masa depan kerana cintaku sudah di reject masa depan saya tak ada hilang maruah diri hilang harga diri nampak pisau nampak apa ni pokok oh ini adalah ha itu sebenarnya bila depression kes-kes depression banyak menghasilkan kepada kes membunuh diri kan ha jadi banyak kajian ya ha, banyak kajian yang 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 membuktikan depression Ataupun membunuh diri Hasil daripada Kesan daripada Depression yang tidak Tidak terkawal Okay baik Jadi tuan-tuannya Bila kita menjalani kehidupan Apa ni pengalaman pandemik yang ini kan Berterusan Kalau dulu kita Kita ada optimis Mungkin sebulan Dua bulan PKP 1 Lepas PKP 1 Selesai kot PKP 2 Masuk PKP 2 oh, Dan kita menjalani PKP 2 Mungkin selepas PKP 2 ni Mungkin apa ni Makin okey kot, oh rupanya tidak Datang pula PKP 3 Keadaan semakin menjeruncing dan bukan Itu saja keadaan politik pun sangat Tidak stabil sekarang, orang dah Orang dah agak tidak op op Optimis terhadap kehidupan Akan datang, kembali pulih Kan, ha, jadi Itu yang mele meletakkan kita Timbulnya pandemic Fatigue ini Kesan daripada avoidance Thoughts, kan kesan daripada apa ni avoidance tu ataupun kita malah nak fikir avoid untuk berfikir lagi dah dan akhirnya dia menghasilkan avoidance behavior dan bila kita avoid kepada behavior tak bermakna bahawa segala kesakitan-kesakitan yang sedang kita alami ini hilang tidak tetapi bila dia avoid benda tu ada dan kita tidak ada usaha untuk mengatasinya dan benda itu akan berkumpul dan dalam masa yang sama kita akan ber, berhadapan dengan event lain, event lain, event lain. Dia akan grooming. Dan dia akan grooming dan pandemik fatigue ini, ini seperti mana fatigue ya, bukan fatigue. pandemik fatigue ini ataupun kelesuan pandemik ini dia akan dia akan groom dan akhirnya dia akan akan ke arah acute stress reaction semula dalam keadaan macam bom jangka dia akan boleh menjadi burst. Itu yang kajian-kajian yang saya saya dapatilah daripada kajian-kajian luar, negara. Okay, next, next slide. Jadi saya tertarik ni untuk apa ni inaccurate negative thoughts ini. Dan uh, sebenarnya bila kita berhadapan dengan event ya tuan-tuannya, sebenarnya ada tiga pattern inaccurate negative thoughts ini. Ada tiga pola. Iaitu pola yang pertama, sentiasa memikirkan keadaan paling buruk akan berlaku. Sekarang tuan-tuan fikirkanlah dalam situasi keadaan kita sekarang ni apa yang kita terfikir. Ha. Dan kalau katakanlah kita masih of the optimis, insya-Allah Allah akan hentikan. Insya-Allah dengan adanya vaksinasi yang semakin meluas sehingga kita mencapai 80% daripada populasi yang telah divaksin, insya-Allah keadaan akan berubah. Itu kepada lawan kepada sentiasa memikirkan keadaan yang paling teruk akan berlaku. Dan bila kita terfikir lawan kepada itu, dia menjadi pesimis. kan? Dan uh, bila sebut saja obsessive thinking ni, dia akan mengajak kita dengan event yang berlaku ini sama ada kita obses memikirkan masa depan kan ataupun kita terlalu obses memikirkan masa lalu ataupun kita terlalu obseskan terhadap memikirkan masa kini. Ha, tiga situasi itu. Kalau kita dengan dengan apa yang berlaku sekarang ini, kita obses untuk berfikir masa akan datang dalam keadaan yang tidak optimis pada masa akan datang, sebenarnya kita sudah terbelenggu dengan pola yang pertama, always thinking the worst is going to happen. Maksudnya sentiasa memikirkan keadaan paling teruk akan berlaku. Tengok sekarang dah 20, eh, tentu minggu depan, tahun depan dah, apa ni, bulan depan dah jadi beratus ribu, apa nak jadi ni? Ha. Dia menjadi pesimis. Dan bila ada pemikiran macam itu, bagaimana efek dia, kesan dia kepada emosi. Emosi kalau kita depressed, semakin depressed. Kalau kita anxiety, semakin anxiety. Semang kalau kita rasa stres, kita akan bertambah lagi stres. Dan kalau kita rasa marah, kita lagi marah. Kita marah kepada semua orang. Semua orang kita marah nanti. kan? <laughs> jadi, jadi sebab apa? Sebab kita obses masa depan. Ya, akan datang. Itu pattern yang pertama. Pattern yang kedua, kita tengok satu-satu ya. Sentiasa meletakkan kesalahan, kesalahan kepada diri sendiri. The either one. Kepada diri sendiri ataupun kepada orang lain. Yang pola pemikiran pertama dia, kita akan terbelenggu dengan anxiety, kebendangan yang tidak berpenghujung. Yang pertama. Pola yang kedua ni, kita akan ter, terperangkap dengan dengan kalau kita lebih meletakkan kesalahan kepada diri kita sendiri, kita blame diri kita sendiri, banyak kita blame diri kita sendiri dan kita memikirkan masa lalu, ini semuanya disebabkan akulah, keadaan ini disebabkan akulah, kita blame. Bunda tak, tak pandai ni disebabkan aku tak pandai mengajar online. Dia dia, dia dia blame. Bila dia terlalu banyak dia blame kepada diri sendiri walaupun bukan atas kesilapan dia, kesalahan dia, apa yang terhasil? Dia akan membaca depression, hilang maruah diri, hilang penghargaan kendiri, hilang keyakinan diri dan dia akan dibelenggu dengan depression. Berbeza pula sentiasa meletakkan kesalahan ke atas orang lain. Dia blame the others. Ah, itu satu lagi penyakit. Ini kau punya pasal lah. Apa yang dah berlaku ni kau punya pasal lah. Kau punya pasal. Dia akan menyebabkan kan dia obses masa lalu apa yang telah berlaku kau punya pasal. Kau yang reject cinta aku dulu. Kau punya pasal. Kau kena terima hukuman. Aku akan bawa kepada bomoh tau. Tengok. Itu orang dulu kan. Dan apa kesannya? Bila dia blame kepada orang lain akan menyebabkan timbul marah yang tidak berkesudahan dan akhirnya dia akan menyebabkan kalau tadi dia depression dia akan membawa kepada mencederakan diri dan akhirnya berakhir kepada depression mencederakan diri dan akhirnya pada bunuh diri dan yang ini bila kita blame the others dia akan menyebabkan tingkah laku tingkah laku mencederakan orang lain itu sebabnya kalau kita tengoklah kan orang putus cinta, putus kasih, putus rumah tangga dan sebagainya, ada banyak tragedi sama ada bunuh diri ataupun bunuh orang lain. Kan, ha, sebenarnya kesan daripada always putting the blame uh, on oneself ataupun other event when there is no involved in something bad had happened. Ha, jadi maksudnya kita memburuk-burukkan, kan? Keadaan itu lagi dengan menginterpretasi diri akulah ataupun diri orang yang lain. I'm pada belak aku yang menjadi masalah. So, ini dia reflect pada apa ni, obses kepada masa lalu. Dan uh, untuk apa ni yang ketiga ni, bola yang ketiga membesar-besarkan aspek negatif berbanding positif ketika sesuatu berlaku. Dia fokus obses pada masa kini, kan? Jadi bila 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 apa yang berlaku ni kan, dia menjadi here and now kan oh teruknya 20000 ni oh ramainya ini mesti jiran-jiran aku ni semua dah jadi positif semua institusi aku ni semua sudah jadi positif oh you, oh jadi menyebabkan kita akan dibelenggu overwhelmed dengan dengan depression yang sangat tinggi anxiety yang sangat tinggi dan juga apa ni uh, apa ni stress yang sangat tinggi dan uh, tidak mustahil kita akan dibelenggu dengan kemarahan yang sangat tinggi. Ya? Cara kita membesar-besarkan aspek negatif berbanding positif terhadap berlaku apa yang berlaku here and now ni. Kan? Jadi sebenarnya kita kena ingat bahawa kan apa yang berlaku ni sebenarnya dia bergantung kepada spektrum tu. Dia, dia tidak ada black and white. Sebenarnya di sebalik antara white dengan black, dia ada grey colour yang berbagai spektrum dan kita perlu meraihkan grey color itu yang ber, apa ni berbagai spektrum ini dalam kehidupan kita. Ini untuk individu yang sehat. Maksudnya di sini tidak ada yang black situasi yang betul-betul black dan tidak ada situasi yang betul-betul white kan. Ha, jadi ini yang timbul masalah ni apabila kita nampak yang black, yang black sajalah yang kita nampak. Ada bila kita nampak white, white sajalah. Di sebalik yang tak baik sudah tentu ada kebaikan Di sebalik yang baik tidak pernah sesuatu perkara itu adalah perfect kebaikannya itu Jadi itu adalah hukum alam kan Dan kita kena tengok dan meraihkan grey spectrum itu ya, Dalam kehidupan kita Okay next Baik tuan-tuan ya saya harap tidak tidak lah kan Baik, jadi yang ini sebenarnya terlalu panjang ni ada lima pemikiran. jadi ini kita akan reflect pada pemikiran avoidance thoughts dan juga avoidance behavior ni. Tadi saya dah letakkan gambar rajah kan dan saya ringkaskan. Yang pertama yang pertama adalah situational avoidance iaitu menghindari situasi social yang apa ni? Yang social yang menyebabkan kita cemas. Kan? Contohnya kan, kalau ada individu yang tertentu, bila kita nampak ya yeah, actual event tu, sebab kita ada actual event dengan individu tertentu, bila event itu ada event tertentu yang melibatkan individu tertentu kita tak datang dah, kita cuba avoid. Kerana apa? Kerana kita nak avoid perasaan kita. So avoidance ini, adakah perasaan kita ni semakin okey bila kita tak datang terhadap individu individu berkenaan? Tidak. Ya tidak dia tetap akan selagi kita tidak proses uh, apa ni rasa tidak suka kepada sesuatu kan uh, jadi selama selama lamanya kita akan berlenguh dengan itu contoh yang lain avoidance apa ni situation ada orang mungkin pernah hampir lemas kan uh, apa ni di di sungai ataupun yang melibatkan air dan sebagainya jadi dia cuba untuk mengelakkan semua aktiviti-aktiviti yang melibatkan air kan uh, jadi Adakah dia mengelakkan itu menyebabkan dia rasa kebimbangan dia terhadap air akan berkurangan? Tidak. Jadi dia proses avoidance ini sebenarnya proses yang tidak tidak sihat. Kan? Tidak sihat dan kita akan create apa ni masalah-masalah yang baru. Kemudian yang kedua iaitu avoidance apa ni cognitive avoidance iaitu kita mengelakkan berfikir terhadap pengalaman peristiwa yang menyusahkan yang menggetirkan. Contohnya macam cinta hati kita telah reject kita kan dan sebenarnya benda tu masih lagi bergelora tetapi kadang-kadang salah satu uh, kaedah individu adalah dia repress kesakitan itu dalam apa ni preconscious mind ataupun subconscious mind kan dia repress dia elak daripada memikirkan dia avoid untuk memikirkan adakah Perasaan sakit itu hilang tidak sebenarnya jadi itu yang akan menjelma dalam bentuk aa, bom jangka. dia akan burst apabila kita berhadapan dengan event-event yang lain yang menjadi triggering event menjadi faktor pencetus lalu dia menghasilkan cetusan yang lebih hebat lagi baik kemudian aa, yang ketiga penghindaran per, aa, per, perlindungan ya iaitu dia selari dengan aa, penyakit kita panggil sebagai penyakit mental obsesif kompulsif. Saya tengok gambar saya besar tu saya malu sendiri tuan. Tiba-tiba <laughs> gambar saya jadi besar kan. <laughs> saya tengok di saya tengah bercakap ni saya malu tiba-tiba kan. Baik next slide tuan. Baik. Jadi berlaku penghindaran apa ni perlindungan. Next slide tuan. Okey. Uh, protective protective behavior. Apa maksudnya protective behavior ni? Dia selari dengan apa yang kita panggil sebagai penyakit obsesif kompulsif. Ya, yeah. Kita obses terhadap kebimbangan terhadap sesuatu dan kita kemudian kita ulang-ulang lagi. Maksudnya di sini adalah was-was. Ya, yeah. was-was. Contohnya kan kita berbelanja di pasar raya. Kita obses, obsesif. Ada obsesif. Oh, Aduh diserumputi dengan uh, COVID memang betul kebimbangan yang sedikit terhadap ada COVID di situ bagus kerana kita boleh basuh dengan sebaik mungkin tapi bila lepas kita basuh kita letak eh tempat tu nanti mungkin ada COVID eh mungkin ada celah-celah tu ada COVID sekali lagi kita basuh jadi obsesi kompulsif. Kalau begitu saja kan, uh, jadi dia uh, sudah tentu dia cukup mengganggu keseluruhan kehidupan kita apabila kita dibelenggu dengan obsesif-kompulsif, ya. Yeah? Baik, kemudian penghindaran penggantian iaitu substitu uh, substitution, uh, avoidance. Maksudnya di sini, mengalihkan perasaan, uh, apa ni, kepada perasaan yang lain yang boleh melegakan ataupun kepada aktiviti lain yang boleh melegakan. Dia berbeza dengan, uh, apa ni... Uh, coping skill tadi. Kita rasa tertekan, kita pergi memancing, kita rasa tertekan, kita pergi gardening, kita rasa tertekan, kita panggil kawan jom ngeteh kita rasa tertekan, kita buka apa ni Facebook, kita rasa tertekan, kita apa ni layan WhatsApp dalam jangka masa terkawal dan sebagainya. Tetapi ini berbeza tuan ya, kalau kita tengok di situ ya, kita gantikan dengan aktiviti-aktiviti yang negatif, tuan. Kan? Ha, kita rasa tertekan, kita ambil alkohol. Kita um, rasa tertekan, kita kita uh, apa ni? Kita kita apa ni? Ambil substan. Uh, substan ni maksudnya termasuk rokok, dadah dan sebagainya. Shopping online ni bagus tuan. Tetapi kadang-kadang kita obses dengan shopping. Memberi benda-benda membeli benda-benda yang tak sepatutnya kita beli kan? Gaming, uh, media sosial yang terlalu berlebihan, berjudi terlibat dalam pornografi kan ha, boleh kita akses agak mudah juga kan walaupun kita sudah ditapis Malaysia menapis pornografi ini tetapi masih boleh ditapis boleh ditapis masih boleh diakses. dan ha, itu sebenarnya sebenarnya kita menggantikan dia kita berbeza tadi tentang coping skill yang ini uh, substitution avoidance ini kita avoid dengan aktiviti-aktiviti yang tidak bermoral dan kita akhirnya menjadi terperangkap dengan aktiviti-aktiviti yang tidak bermoral ini. Dan uh, kemudian uh, kita pergi yang terakhir sekali ini adalah penghindaran somatik ataupun somatik avoidance. Jadi somatik ni sebenarnya adalah simptom-simptom sim, apa ni uh, somatik yang berpunca daripada apa tu? Uh, timbul daripada aspek fisiologi manusia. Bila kita tertekan dalam satu jangka masa yang panjang kan kita akan berhadapan dengan dengan kebimbangan yang yang agak melampau dan kebimbangan yang melampau kecemasan yang melampau ini dia akan mengganggu sistem hormon. Ah ha, jadi itu yang menimbulkan kadang-kadang kita sampai shaking, berpeluh-peluh, cemas kan? Ah ha, yang ini adalah somatic evidence ya. Yeah? Ha, jadi seperti apa? Sakit dada, bernafas pendek kan susah bernafas. Kita susah bernafas bukan kerana penyakit, kerana tertekan ataupun tanda-tanda somatik ini kan. degupan jantung yang keduduk macam kita di, di, di anjing lah senang cerita. Ha, itu adalah gangguan-gangguan apa ni somatik. Jadi individu yang mengalami gangguan somatik ini sangat sakit tuan tuan ha, jadi sebenarnya caranya adalah dia larikan. Bila datang saja buat tak tahu dia dan dia akan pergi kepada numbness. Numbness ni sebenarnya, numb ni perkataan kebas tu. Kebas kalau kita rasa kebas-kebas ni, itu adalah numb. Tetapi bila numbness kepada psychological, pedas, apa ni, kebas perasaan. Kan? Buat dia je. Nasi, makan. Makanlah dulu. Kau okey ke se? Okey. Kita larikan dalam situasi yang itu. Numbness kan kerana kita sakit dengan kemurungan dengan kemarahan dengan kesedihan dengan patah hati yang kita alami terhadap event yang kita alami so hasil daripada avoidance apa ni uh, apa ni uh, avoidance thinking kita akan diikuti dengan avoidance behavior yang itulah yang akan memerangkap kita kepada kepada pandemic uh, kepada kepada apa ni topik yang kita hadapi iaitu kelesuan ataupun keletihan pandemik ini okey next next one next slide okey baik uh, jadi lahirlah okey saya saya sebelum ni saya hantar saya saya serahkan dah lama saya bercakap saya rindu kepada moderator ni saya serahkan pada moderator dulu <laughs> silakan Syok pula bercakap sendiri <laughs> Sila, tuan moderator <laughs> ah terima kasih terima kasih prof saya pun rindu juga ni <laughs> prof saya tak apa rindu saya boleh tengok prof dekat uh, screen <laughs> dan uh, <laughs> Okey Prof. Uh, apa terima kasih Prof atas perkongsian tadi iaitu bagaimana keresahan ataupun fatigue uh, fatigue pandemic boleh berlaku tadi. Oh, banyak yang Prof telah kongsikan dengan kita hari ini ya. Eh. Alhamdulillah saya pun uh, dapat banyak ilmu ni ilmu dari apa yang telah uh, Prof kongsikan sebentar tadi. Okey. Uh, jadi untuk makluman ah uh, Prof sebelum tu tadi bila dibesarkan gambar tu sebenarnya Prof nampak lagi handsome. Alhamdulillah <laughs> kalau ada <dapat> realitinya <laughs> bagus tu tuan <laughs> ha, Yang tu realiti bro ah ha, yang tu realiti <laughs> okey baiklah uh, baik uh, sebelum kita meneruskan lagi soalan kita nak uh, nak troker lagi kita nak selami lagi uh, berkaitan dengan fakti pandemik ni saya nak buat beberapa pengumuman yang pertama iaitu uh, kehadiran ya eh, tentang kehadiran kehadiran akan uh, dibuka apabila ke hujung rancangan ini itulah bila kita dah nak habis uh, program pada hari ini akan dibuka kehadiran dan juga akan diberikan sijil uh, akan diberikan sijil kepada guru-guru uh, ataupun peserta-peserta yang menyaksikan uh, program kita pada hari ini. Dan, uh, uh, rancangan ini juga boleh ditonton melalui link uh, YouTube dan juga Facebook ya. Uh, MGKK Negeri Perak eh MGKK Perak. Baik, uh, dan juga uh, di akhir-akhir rancangan ni kita akan juga buka soalan. Kita akan buka juga soalan untuk pendengar-pendengar uh, ataupun pen penonton kita pada hari ni jika ada perkara-perkara yang ingin uh, ditanya kepada Prof nanti ya. Yeah. Okey, Baiklah. Um, tadi kita dah tahu dah bagaimana kelesuan ataupun fatigue uh, pandemik kita bagi Prof rehat kejap, relax kejap Prof. Tadi Prof panjang lebar dah. Dah keluarkan ilmu tu ha, kita pula dapat tambah ilmu lagi ya jadi kita bagi perhari aja ya tadi kita dah uh, dah tahu dah bagaimana kelesuan fatigue pandemik ni boleh berlaku prof dah share dengan kita cabaran cabaran-cabaran yang kita hadapi bagaimana kelesuan fatigue boleh berlaku dan sebagainya jadi saya sendiri uh, tanya-tanya -tanya, prof menanya saya tertanya dan saya adakah aku ini adakah aku ini sedang uh, mengalami kelesuan <tid> ataupun tidak <tid> jadi jadi mungkin penonton-penonton di sana juga tak sedar ada yang sedar ada yang kita tidak sedar jadi kesedaran yang sebenarnya orang bukan orang lain sedar dulu, tapi dari diri kita sendiri kita sedar bahawa eh aku ni dah berubahlah kenapa aku dulu macam ni sekarang macam ni uh, mungkin dulu aku seorang yang penyabar tapi kenapa sekarang aku Seorang yang uh, pemarah. Uh, maknanya, maknanya dari situ kita menyedari awal. Namun begitu, ada yang kita tak tahu. Kita tak tahu apakah uh, aku ni sedang mengalami masalah. Uh, masalah uh, ataupun uh, kelesuan uh, pandemik tersebut. Pandemik tersebut. Jadi... Jadi soalan untuk prof <laughs> yang untuk prof kongsikan dengan semua penonton kita pada hari ini dan mungkin akan menonton lagi selepas ini kerana kita melalui uh, saluran YouTube boleh diulang-ulang eh ha? kita nak tahu prof uh, nak minta prof tolong jelaskanlah sikit nak terangkan sikit kepada kami semua apakah tanda-tanda uh, uh, kelesuan pandemik tersebut apa uh, apakah tanda-tanda yang kita untuk uh, peringkat awal kita boleh tak oh aku dah sedang mengalami kesuhan pandemik sebenarnya jadi sudah kan apakah tanda-tanda kesuhan pandemik tu sila gambar okey terima kasih sahabat saya uh, tuan uh, moderator kan uh, jadi ini kita, kita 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 tengok ya kita saya kongsikan hasil daripada dapatan winch G tahun 2020 ni ini ada antara 10 tanda-tanda kesuhan pandemik yang biasa dialami oleh uh, dalam kajiannya itu kan jadi sebenarnya saya sangat setuju dengan apa yang telah dikongsikan oleh tuan moderator tadi. Sebenarnya perubahan psikologikal yang berlaku dalam kepada diri kita sebenarnya seharusnya orang yang pertama yang dapat mengesannya adalah diri kita sendiri kan? Diri kita sendiri yang dapat mengesan perubahan psikologikal. Orang pertama dan uh, orang kedua yang boleh mengesan mungkin orang yang rapat dengan kita apabila sudah keluar tanda-tanda itu dalam bentuk behavior, perubahan tingkah laku, reaksi yang ditunjukkan yang dipamerkan dan itu sebenarnya sudah agak serius, sangat severe apabila dia terkeluar dalam bentuk behavior di luar kawalan kita. Ha, ini sebenarnya satu satu sesuatu yang perlu kita fahami. Sebagai mana contoh kan kita sebenarnya apabila kita menghadapi tekanan lah, katakanlah seorang wanita lah, guru wanita kan. Minta maaf lah cikgu-cikgu wanita ni kan. saya bagi contoh saja kan. Tapi ini contoh yang yang, yang mungkin lebih mudah difahami. Biasanya kalau wanita ni bila kita keluar mengajar, keluar dalam setting sosial, dia sebenarnya sangat rapi berbanding dengan lelaki. Itu yang saya fahamilah kerana saya lelaki kan dan saya ada isteri dan juga anak-anak perempuan. Jadi sebenarnya dia lebih rapi mempersediakan tentang penampilan diri. Sehinggalah kepada tudung, awning kan? Dia pakai tudung. Awningnya kena betul, rapi, make up dan sebagainya kan? Jadi sebenarnya walaupun kita dalam keadaan stres tapi kita masih lagi mampu untuk senyum, masih merapikan diri, tudung kita rapi dan sebagainya. Sehingga sampai satu peringkat nanti kalau ketika lah kita sangat stres Sehingga hilang kawalan diri, dia akan terkeluar dalam bentuk reaction, dalam bentuk behavior. Dan kan, ah, contohnya, dia tak kisah lagi dia, dia punya awning sengit tu. Kan? Dia tak kisah lagi tentang warna warna touch up yang ada pada pipinya. Tak apa kisah, tak ambil kisah pun. Dia tak ambil kisah lagi pun tentang matching warna tudung dengan warna bajunya dan sebagainya. Ah, itu sudah sudah keluar. Sudah keluar tanda-tanda reaction dalam bentuk behaviour itu, itu dari segi penampilan saja. Dan uh, menjadi lebih kritikal lagi apabila dia pakai tudung, yang dagu menjadi oning, yang oning diletakkan pada dagu dia keluar. Ah, ha, yang itu berada pada tahap-tahap tahap apa ni uh, uh, gangguan yang sangat severe tu. Apabila dia tidak dapat membezakan di antara dagu dengan oning, oning dengan dagu, kan? Ah, ha, jadi itu dia. Jadi, bila tanda-tanda itu sebenarnya itu sudah hadir dalam bentuk behavior menandakan bahawa dia sudah berada pada tahap severe, tahap tahap kritikal. Jadi, saja saya turunkan di sini, kan, saja saya kongsikan, taklah 100% tepat, ya. Tetapi ini sebagai self-monitoring. Ha, jadi, kita boleh monitor tentang perubahan-perubahan yang ada pada diri kita kesan daripada pandemik yang berpanjangan ini. Pertama tidak begitu rajin memakai topeng ataupun mencuci tangan lagi. Ada tak tanda ini. Jadi sebenarnya dia dah menjadi macam ish uh, pandemik tetap pakai topeng cuci dia, dia terlupa lagi dah tak ada bukan rutin dia lagi dah untuk mencuci tangan, sanitizing dan sebagainya kan. Itu yang pertama. Dan uh, kemudian kurang berhati-hati dengan jarak sosial berbanding sebelumnya itu reaksi dalam bentuk behaviour reaksi-reaksi kecil kan. Baik kemudian kita cukup tidur tetapi masih terasa letih tidur kita tak puas kan kita rasa tak puas tidur dan dia, dia, dia bertambah temba, agak, agak bertambah teruk lagi sibia lagi apa berlaku apabila berlaku gangguan-gangguan tidur dengan mimpi-mimpi ngeri sukar tidur ataupun telajak tidur kan, Mem, apa ni? Gangguan gangguan tidur tu, kan? Ha, jadi bila gangguan tidur ni dia ada tiga tiga keadaan, ada possibility tiga keadaan, iaitu susah nak tidur, dia menjadi insomnia, telajak tidur lebih tidur daripada biasa, dan kadang-kadang dia terganggu dengan mimpi-mimpi buruk, mimpi-mimpi yang yang tidak yang mengganggu apa ni tidur lena kita, dan itu yang merebakkan kita rasa tak cukup tidur tetapi kita masih letih. Itu yang ketiga. Yang keempat, lebih tidak sabar dan mudah marah. Ha, jadi itu adalah gangguan-gangguan yang awal. Kadang-kadang kita cepat marah kepada perkara-perkara dulu yang kita okey pun ataupun yang kita cadangkan pun. Tetapi kadang-kadang bila kita terkena kepada perkara yang kita cadangkan, yang kita okey sebelumnya, kita cepat marah, ya. Baik, yang ke yang seterusnya terganggu pada sesuatu yang sebelum ini tiada terkesan. Kan? Ya? Ha, jadi selama ni kita okey je, tetapi bila kali ini kan contohnya dalam grup WhatsApp ni banyak berlaku ni. Kadang-kadang orang ber, bergurau kan dengan cara, cara gurauan yang, yang biasa. Hari-hari biasa okey, tetapi bila tiba sekarang ni isu yang sama, cara yang sama, topik yang sama, berdesu masuk ke dalam ke dalam hati kita. Ha, kan? Sangat terkesan. Dan bila sangat terkesan, it depend kepada kesan. Sama ada kesan depression, kesan anxiety, kesan stress ataupun kesan anger tu. Kalau anger, kita akan reflect dalam keadaan yang pop. Ha, jadi tak semena-mena berlakulah beradu cakap dalam grup WhatsApp sehingga timbul konflik, krisis dan akhirnya left ini banyak berlaku tuan-tuan kan? Jadi itu dia. Kemudian aa, tertekan dengan tugas-tugas atau situasi yang biasa anda atur dengan baik. Aa, jadi sebenarnya kerja-kerja kita banyak teratur. Kita dah ni tetapi bila keadaan ini semakin apa ni aa, tidak ber, berlaku secara berpanjangan, kita rasa letih, kan? Kita rasa letih, kan? Jadi kita tertekan dengan tugas-tugas itu dan aa, walaupun sebelum ini kita okey sebab itu aturan biasa dalam kehidupan kita. Tetapi kali ini kita rasa agak tertekan ya. Kemudian uh, tidak tidak terlibat dalam perkara yang biasa anda nikmati. Ini melibatkan kerja rutin harian, melibatkan apa ni? aktiviti-aktiviti yang melibatkan coping skill tadi ataupun protection behavior ni tadi yang kita bincangkan kan. Sebenarnya kan ada protection behavior tu memang melibatkan minat kita kan. Ha, kadang-kadang kita time time gusti tu, wrestling tu di TV kita tak pernah miss. Time bola kita tidak pernah miss. Kita sentiasa ikut perkembangan. Tetapi bila dalam keadaan tertentu, kita rasa agak tertekan, -ter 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 kita akan ignore. Kita tak tak suka lagi untuk untuk apa ni menikmati Uh, keadaan itu aktiviti itu kita tak menikmati lagi kita apa ni uh, gardening kita tak menikmati lagi itu ini dan sebagainya kan jadi jadi akan uh, akan menyebabkan uh, apa ni akan uh, menyebabkan uh, seberangkan perkara-perkara yang kita nikmati itu itu merupakan satu daripada strategi coping skill itu untuk kita cope balik emosi kita supaya sustain kemudian merasa putus asa tentang masa depan ha, kan kita rasa tak optimis lagi kan dengan apa yang berlaku kita tak optimis lagi dan ha, minta maaf lah ada yang mengambil alkohol untuk lari escape dan seperti mana yang saya katakan tadi dia berbeza dengan dengan coping skill sebenarnya Ambil alkohol, substance, kemudian terlibat dalam aktiviti pornografi seksual yang yang uh, tidak dihalalkan, kan? Terlalu over makan, kurang makan, kan? Uh, jadi jadi ini sebenarnya uh, kesan daripada ke kerana tingkah laku tingkah laku yang yang negatif. Kenapa? Bila eskapizm ini berlaku, kita avoid behaviour, dia akan menyebabkan apa? problem, the main problem tetap ada di situ. The main problem is there. Tetapi kita create the new problem. Kita, kita akan create, kita akan libatkan, kita akan create, kita akan develop new problem. Dan menjadikan bila kita avoid behavior saja, dia akan menjadi problem ganda dua, problem ganda empat, problem ganda lapan dan sebagainya. So kita akan kita akan menjadi bertambah bertambah severe keadaan kita kan Bet yang terakhir sekali sukar untuk memberi perhatian dan tumpuan. So sebab apa? Sebab apa kita rasa sukar untuk memberi perhatian? Kerana pemikiran kita terlalu obses kepada event yang menyebabkan kita rasa bimbang itu. Kita tak boleh move on. <tuh> Senang kita. Orang sekarang ni menggunakan perkataan move on. Kan hampir hilang tadi perkataan tu. Kita tak boleh move on terhadap event yang berlaku, kan? Ha, jadi itu yang menyebabkan kita terlalu obses dengan dengan event yang berlaku itu menyebabkan kita overwhelm kehidupan kita seluruh, se, se, keseluruhannya overwhelm, dibelenggu, belenggu dengan event, dengan perasaan-perasaan dan pemikiran yang negatif dan dibelenggu dengan reaksi-reaksi yang yang apa ni yang negatif so kita akan terbelenggu dan kita akan develop kepada masalah-masalah mental kepada gangguan-gangguan mental itu tadi ya jadi uh, ini sebagai tanda-tanda awal kepada kelesuan pandemik dan mungkin ada di kalangan kita daripada 10 ini ada 4 ada 5 ini bukan bukan uh, secara tepat tetapi boleh dijadikan sebagai Uh, proses penilaian kendiri kepada kita ya sebab seperti mana yang saya katakan tadi kita adalah orang yang terawal yang boleh detect tentang tentang apa ni gangguan-gangguan mental yang kita hadapi pada peringkat awal ini okey ya ini ini sebenarnya 10 tanda kelesuan apa ni pandemik. next next saya akan kongsikan ah uh, baik jadi bila berlaku kelesuan pandemik, kita kena ingat ya bahawa sebahagian besar daripada kita di sini adalah terlibat dalam profesional menolong, profession menolong, kaunselor, PKM, guru-guru. Sebenarnya kita adalah profession menolong, menolong pelajar kita. Pelajar kita menjadi klien. Kita menolong apa ni anak-anak kita, anak-anak kita dalam masa yang sama menjadi klien kita membantu pula ya kepada apa ni isteri suami kita family kita kan ha jadi kita besarkan konsep profesional menolong ini kepada skop yang lebih besar pengetua ya pengetua guru besar dia juga adalah penolong penolong kepada siapa orang-orang yang dipimpinnya termasuklah semua guru staf akademik dan non akademik dia pegawai pegawai DGPN di juga. Dia menjadi penolong kepada staf-staf yang ada di bawah uh, tanggungjawabnya. Jadi sebenarnya ke kelesuan pandemik ini berlaku special apa ni berfokus kepada uh, kepada profesion menolong ini lebih berfokus. Iaitu yang pertamanya jenis gangguan akan timbul jenis gangguan ini. Yang pertama, dia ada empat jenis gangguan kepada profesion menolong ini. Yang pertama adalah compassion fatigue. Ha, dia jadi masih fatigue lagi, lesu, lesu yang disebabkan kita terlalu compassion, yang terlalu empathy, yang terlalu caring terhadap apa? Terhadap sakit penyakit mental yang dikongsikan, kesakitan emosi yang dikongsikan oleh klien, kan? Ha, jadi ini antara kadang-kadang kita terbelenggu dengan compassion fatigue ini. Kan? Ah, okay. Jadi jadi kesan daripada cause of caring. Jadi cause of caring ini kesan akibat daripada ya sebab kaunselor, kadang-kadang pengetua, dia terlalu caring. Dan dia terlalu mengambil berat. kan? Ah, jadi terhadap kesakitan emosi. Sekarang ni ramai orang sakit. Anak murid kita ramai yang sakit emosinya. Guru-guru kita yang ramai sakit emosinya. Masyarakat dan komuniti di sana sakit ramai yang yang apa ni. Jadi akan berlaku ini. Kita panggil sebagai compassion fatigue. Keletihan secara biological, biologi, fisiologi dan emosi. Dia melibatkan keletihan-keletihan somatik. Tadi tadi dah dah saya apa ni bincangkan tentang keletihan somatik ini akibat pendedahan yang berpanjangan sebab pandemik ini sudah lama kepada compassion stress client kan client mengalami stress jadi sebenarnya penyakit compassion fatigue ini sebenarnya tuan-tuan boleh rujuklah Figli 2002 dan juga Rosechild dan juga Ren tahun 2006 dan sebenarnya dia dia banyak menceritakan tentang compassion fatigue khususnya kepada para para penolong khususnya kaunselor dan juga ahli psikologi sebab kita human bila kita human janganlah kita rasa kita kebal kan kita rasa kadang-kadang kita akan terkesan juga dengan sharing yang menyayat hati yang dikongsikan oleh klien kita dia akan transfer kepada diri kita dan kita juga akan mengalami keletihan itu apabila kita kita banyak banyak menerima ataupun kita dan banyak di dikongsikan pada isu-isu itu. So rakan-rakan kaunselor khususnya kawan-kawan uh, yang ada apa ni yang yang ada jawatan dan dan kena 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 alert ni tentang compassion fatigue ni. Kita bukan tak boleh kita kena caring, betul. Kita kena caring. Kita kena empathy. Kalau tak ada caring dan empathy kita tak boleh nak membantu, tak boleh menolong. Tetapi please jangan kita terperangkap dengan compassion fatigue ini, kan? Okey, ya? ada cara untuk kita keluar nanti. Okey, ini yang pertama. Okey next. Okey next. Aa, yang kedua ni adalah vicarious trauma. Aa, jadi hasil daripada keletihan juga kesan daripada vicarious. Vicarious ini adalah dia macam vicarious learning, proses pembelajaran vicarious. Kalau kita tengok ya, learning, why uh, careers learning ni proses pembelajaran secara apa? Secara mendapatkan pendedahan. Contoh macam praktikum tu, internship dalam counselling itu, itu adalah sebahagian daripada why careers learning. Maksudnya kita didedahkan secara direct dengan setting sebenarnya. Itu kita panggil sebagai why careers learning. Jadi. Dalam trauma ni pula kita ada vicarious trauma. Apa yang dipanggil sebagai vicarious trauma ni yang merupakan sebahagian daripada gangguan yang akan dihadapi ada possibility mudah dihadapi oleh penolong-penolong ini oleh kaunselor oleh oleh kaunselor organisasi yang terlalu concern ya. Kenapa? Kerana berlaku penglibatan pendedahan yang banyak dan empathy banyak kes-kes yang melibatkan trauma, yang melibatkan klien yang trauma, berkongsi cerita-cerita trauma, semakin banyak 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 sehingga kan kita pun menghadapi vicarious trauma. Jadi, penglibatan dan pendedahan yang banyak dengan cerita-cerita trauma, dia akan transfer trauma itu kepada kaunselor. Dia tak boleh move on balik. Dia sampai rumah dia teringat si A, si B, si C, C dan sebagainya. Oh, apa berlaku ni? Oh. dia akan overwhelm dengan cerita-cerita trauma yang dihalami oleh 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 klien dia. So, kita akan berhadapan dengan jenis, jenis gangguan vicarious trauma ini. Kan? Okey, itu yang kedua, ya. Yeah? Dan yang ketiga, secondary traumatic stress. Ya, yeah? apa yang kita panggil sebagai secondary traumatic stress ini? Sebenarnya kadang-kadang kita membantu orang lain itu ya yang ada kaitan emosi dengan kita. Contohnya ahli PRS kita kaunselor kan? Ahli PRS yang paling rapat kita, dengan kita, ayah dia meninggal, dia berkongsi. So, perkongsian itu bukan atas perkongsian biasa. Dia ad, bukan biasa-biasa. Dia berlaku kepada orang yang sangat biasa dengan kita. Sudah tentu ada aspek personal di situ, kan? Ha, jadi pengalaman atau keinginan untuk membantu orang-orang yang signifikan. Jadi bila individu signifikan dia kongsi dengan kita, rakan rapat kita signifikan dengan kita, berkongsi dengan kita tentang stres yang dialami, traumatik yang dialami. Sudah tentu bila kita ada signifikan relationship ini, cubit apa ni tangan kanan tangan kiri terasa apa yang berlaku kepada orang signifikan kita mudah terasa begitu signifikan maka kita akan berdepan dengan fenomena secondary traumatic stress kan ha jadi berbeza tadi yang pertama dengan kedua dengan ketiga ni so itu sebenarnya kadang-kadang kita lebih kadang-kadang kan berlaku kepada rakan baik kita rakan baik dan katakanlah apa yang berlaku itu berlaku kepada adik-beradik kita tetapi rakan baik itu lebih signifikan dia dia bagi tu memberikan impak kepada kepada kita yang itu, ini kita panggil sebagai secondary traumatic stress kan okey baik dan tuan-tuan uh, boleh bacalah buku-buku yang dikulakan oleh Figley di sini kan okey baik kemudian eh uh, ini adalah puncak kepada ketiga-tiga iaitu kita panggil sebagai burn out dan burn out ini adalah respon yang terakhir kepada pandemik fatigue ini. Kelesian pandemik diterjemahkan dalam keadaan burn out. Kan? Keletihan, kelesuan ataupun kita panggil sebagai emotional exhaustion. Kan? Pandemik fatigue, keletihan yang disebabkan oleh pandemik disebabkan oleh burn out kita. Apa yang berlaku kepada individu yang burn out? Dia kehilangan personality. Kalau dulu nasir macam ini, dia bukan lagi menjadi nasir begitu. Tingkah laku, cara bercakap, sudah berbeza dengan apa yang nasir dahulu. Kalau dulu nasir ber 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 bercakap tentang uh, optimis, keyakinan diri yang mantap dan motivasi yang tinggi, menjadi individu yang sangat-sangat hebat tetapi bila dia dibelenggu dengan burn out ciri-ciri tak ada dah dia menjadi lemah dia dia tidak menjadi optimis dia pesimis dan dia menjadi berubah personaliti itu kehilangan personaliti kalau dulu dia seorang yang sangat rajin dia menarik diri pula selepas itu apabila dia terbelenggu dengan burn burn out kan ha, jadi kalau dulu dia seorang yang optimis apa ni uh, apa ni sangat bermatlamat sangat apa ni ada tujuan dan matlamat untuk kejayaan sendiri kejayaan organisasi tapi bila dia dibelenggu dengan burnout dia akan hilang semua matlamat idealisme dan sebagainya ini dan uh, dia menjadi menjadi individu yang yang apa ni failure identity in identity gagal bukannya sukses identiti identiti jaya rakan-rakan ha, tu yang, yang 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 masih mahir tentang apa ni reality terapi itu eh, memang memang sentiasa teringat tentang failure identiti dan juga successful identiti ni jadi hilang successful identiti untuk menimba apa ni untuk ke arah kemajuan demi kemajuan dan sebagainya dan akhirnya dia menjadi failure identiti jadi ini sebenarnya fenomena burn out ni. Jadi bila dah sampai kepada burn out ini, dia akan menjadi total pandemic fatigue ni. Ya, yeah? kelesuan-kelesuan yang yang, yang uh, yang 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 tinggi total di situ akibat daripada pandemik ini. Okey. Okey, jadi apa ni? Uh, uh, next. Next one. Okey. Uh, apa ni ya? dan uh, ini saja saya kongsikan di sini kan. Kelesuan-kelesuan pandemik ini dia tidak berakhir di situ saja. Dia sebenarnya seperti mana yang saya katakan tadi, dia tidak berakhir apabila kita melarikan diri. Avoid, avoidance thinking, avoidance behavior. Dia akan berada di situ. Kita tidak proses untuk menghilangkannya. Malahan kita pergi ke apa ni kita avoid, kita lari dan kita create apa ni aktiviti-aktiviti yang baru yang mungkin uh, tidak tidak membantu kan jadi kalau keadaan itu berlaku dia akan membaja kan kita akan membaja kelesuan itu dari satu peringkat ke satu peringkat sehingga dia akan timbullah mental disturbance ataupun kita panggil sebagai gangguan-gangguan mental ini jadi uh, saya memang ada uh, satu topik yang tersendiri sebelum ni yang saya dah kongsikan kepada rakan-rakan saya di Kuala Kangsar kan tentang uh, gangguan mental dan juga kesejahteraan mental ni yang saya banyak berbincang tentang stress, depression, anxiety, obsessive compulsive, impulsive behavior ni. So bukan uh, berang apa ni di situ saja sebenarnya kan. Jadi uh, please tuan uh, uh, tu okey jadi kita akan pergi ke apa ni, dia dia akan berkembang di situ. Kalau stresnya sebenarnya kita ada, sebagai contoh saya ambil stres saja. Kita ada beberapa stres ni, iaitu kita ada you stress, stres yang sangat yang uh, yang yang sangat membahagiakan. Contohnya apa? Contohnya apa bila kita nak kahwin kan dulu kan? Siapa kata tak stres? Kita stres ketika nak dapat anak pertama, stres lagi ketika dah dapat anak kedua stres lagi kan ha, tapi stres di situ sekarang ni bila menantu anak nak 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 bersalin saja datuk nenek stres tetapi stres yang itu adalah you stress stres yang membahagiakan kita stres tapi stres itu membahagiakan kan ha jadi jadi sebenarnya itu stres yang positif dan kemudian stres itu dia boleh berkembang apabila keupayaan kita ni lebih rendah daripada tahap stres. Kita tak mampu mengendalikan stres itu kerana keupayaan kita rendah. Itu dinamakan sebagai distress pula. Dan stres itu kadang-kadang dia apa ni ber, bertindan-tindan kan? Ada beberapa event yang menyebabkan ber, bertindan-tindan dan akhirnya menghasilkan kumulatif stres. Dan tahap stres itu akan lebih meningkat lagi kepada kepada tahap yang lebih severe lagi dan akhirnya cumulative stress tu yang tidak dapat kita uruskan dia akan pergi kepada traumatic stress dan traumatic stress ini sebenarnya dia akan menghasilkan ciri-ciri krisis trauma dan post post traumatic stress disorder kita kena alert dengan perkataan-perkataan disorder ni dan saya tak mau nak menghuraikan istilah-istilah disorder ini kerana dia adalah apa ni pegawai psikiatris yang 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 lebih otoriti untuk bercerita tentang istilah-istilah yang melibatkan disorder ini, namun yang kita kena tahu, kan, kita kena tahu baik, jadi itu tengok ya bila kita pandemik fatigue ini, itu satu saja stress ni belum lagi depression major depression bipolar, unipolar kita anxiety, ada berbagai jenis anxiety di situ, kan ha, kemudian kita ada juga dan itu antara gangguan-gangguan mental yang dihadapi. Okey next. Jadi kita dah sampai kepada pukul 11.10 uh, 10 ni kan. Kita bercakap kepada apa ni kelesuan pandemik sahaja kan. Jadi uh, mungkin kita tidak dapat men menyelesaikan uh, apa ni topik ini dalam satu uh, masa yang uh, ditetapkan. Uh, jadi saya pulangkan baliklah kepada pihak apa ni moderator sama ada kita nak buat rumusan di sini ataupun kita nak lanjutkan sedikit masa. Uh, untuk untuk kita bincangkan uh, yang seterusnya. Okay, silakan Tuan Moderator. Terima kasih Prof. Terima kasih atas perkongsian tadi yang itu kita pun dah tahu. Saya pun dah tahu dah. Okey adakah uh, ada tanda-tanda kelesuan pandemik yang berlaku pada diri saya. Mungkin penonton, penonton pun uh, dah tahu sekarang insyaAllah. Allah. Uh, tapi ada satu persoalan dari rekan saya. ya. Uh, dia tanya kalau kita, dia dah kahwin tapi dia ingat perempuan lain. Itu adakah tanda-tanda kelesuan uh, pandemik? <laughs> saya kata itu tanda-tanda orang kata nak kahwin. Kata? <laughs> Sekadar gurau <malah> saja Prof. <laughs> Okey Prof. Terima kasih Prof. Terima kasih. Prof. Terima kasih atas perkongsian tadi. Banyak Prof dah kongsi berkenaan dengan tanda-tanda uh, kelesuan pandemik. InsyaAllah uh, boleh kita boleh, sendiri boleh mengenal pasti apakah tanda-tanda itu berada dalam diri kita ataupun tidak. Baiklah Prof. Uh, sebelum tu Prof ada beberapa pengumuman uh, kepada penonton-penonton uh, yang sedang menonton. Bolehlah uh, mengisi kehadiran uh, secara online dan akan anda akan diberikan sijil dan pastikan nombor kad pengenalan betul nama betul dan juga pastikan anda menekan uh, butang submit ya ada uh, butang submit eh jangan tak tekan butang submit kalau tak tekan uh, butang submit uh, tak sampailah kepada kami nanti baiklah prof Uh, secara ringkas, uh, Prof pun kata dah pukul 11 lebih dah. Tapi saya rasa tak, tak boring lah. Bagi saya, saya tak rasa cembung. Sebab uh, ini satu ilmu yang baru. Banyak perkongsian ilmu yang baru yang masuk dalam dada saya dan diri saya, Prof. InsyaAllah. Dan uh, yang soalan yang selanjutnya, Prof. Secara ringkas kita akan ke... Uh, mungkin ada cadangan dari prof iaitu cara tertentu yang boleh dicadangkan ya sebagai sokongan kepada kelesuan pandemik ini bagaimana kita nak mengawal dan uh, menangani masalah kelesuan pandemik ini dan juga prof boleh terus uh, uh, kita akan uh, uh, prof minta prof bagi sedikit strategi strategi untuk mengawal kelesuan pandemik ini silakan prof okey terima kasih itulah saya ni sebenarnya saya rasa bersalah pula dengan apa ni pihak pihak apa ni urus setia majlis kerana time yang diberikan ni uh, sebenarnya saya sudah melangkawi daripada masa dan boleh ke kita meneruskan sedikit per, apa ni perbincangan kita ni tuan boleh boleh prof boleh uh, okay, kita boleh, teruskan ya? uh, untuk podium, soalan podium yang tadi yang di luar sana boleh ke saya meneruskan uh, perbincangan ini agak-agak kita ambil sedikit masa lagi ya yeah? uh, jadi uh, insyaallah lah ya jadi uh, saya akan cuba uh, sebab rasanya kita tak boleh nak berhenti Uh, dalam keadaan yang tergantung begitu kan? Jadi dua uh, dua komponen utama uh, dalam yang yang perlu kita bincangkan di sini adalah tentang pandemik peti kita dah, telah pun bincangkan dan kemudian uh, kita bincangkan pula self care. Ya, yeah? self care ini adalah berbentuk penjagaan kendiri kita yang melibatkan uh, apa ni? cara kita mendapat bantuan dan dalam masa yang sama kita perlu bantuan daripada orang lain dan orang lain perlu membantu kita dan uh, kemudian dalam masa yang sama kita kena ingat kita tadi sudah ada mekanisme tertentu untuk melihat menguji setakat mana gangguan yang kita alami dan apa yang perlu kita bertindak supaya kita dapat merawat diri kita sendiri ah ha, proses apa ni uh, apa ni self care ni lebih kepada merawat diri kita sendiri di samping kita dapatkan bantuan-bantuan daripada orang orang lain ya yeah? okey jadi ada dua perkara dengan ringkaslah iaitu kita providing support maksudnya kita memberi dan juga cuba dapatkan support sokongan daripada individu-individu yang signifikan itu yang pertama kemudian lepas tu kita go through kepada self care bagaimana kita nak menjaga ataupun meningkatkan proses self care yang ada dalam sendiri dalam diri kita sendiri ini sebenarnya itu adalah apa ni uh, treatment treatment ataupun rawatan kendiri kita untuk diri kita sendiri ya yang providing support ni kita dapatkan bantuan dia daripada orang lain dan uh, apa ni ke, seterusnya self care ini kita buat untuk diri kita sendiri okey next jadi seperti mana uh, next tuan ya uh, jadi seperti mana yang uh, kita tahu ya bermakna kita kena ada providing support ada tiga jenis support di situ ya satu social support ya daripada individu-individu tertentu ya yang kedua daripada apa ni apa ni uh, tangible support uh, mungkin uh, uh, rakan-rakan teknikan cikgu Fauzi ya uh, uploadkan uh, kita punya apa ni Uh, slide kita ya yeah, sebagai panduan kepada rakan-rakan kita ya yeah. kita ada uh, tangible support ya yeah. dan yang kita yang yang kedua yang ketiga kita ada apa ni uh, support dalam bentuk dalam bentuk apa ni ah, okey sokongan maklumat okey baik jadi yang pertama sama ada kita kena berikan sok sokongan itu kepada orang lain kita nampak ahli keluarga kita sudah mengalami sudah menderita dengan pandemik, pandemik dengan pandemik apa ni kelesuan pandemik ini kita dah nampak tanda-tanda tadi kita pun telah membincangkan tanda-tanda itu dan kita nampak rakan kita keluarga terdekat so kita kena provide berikan sokongan itu satu Kemudian kalau kita sendiri yang mengalami kan yang kita merasai peringkat awal kita kena dapatkan sokongan daripada orang-orang tertentu daripada individu-individu signifikan ataupun terus kepada profesional profesional yang saya masukkan ini kepada kaunselor kita banyak kaunselor-kaunselor di sekolah kita ramai kaunselor di PPD ada kaunselor di peringkat jabatan dan insyaallah berkongsilah kepada mereka untuk dapatkan sokongan sosial ini kan Aa, jadi itu dia namun demikian dalam keadaan yang yang kadang-kadang yang kadang, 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 kadang yang mendesak ini kita kena ingat bahawa di luar sana dalam komuniti ada individu yang kehilangan harta benda pen, mata pencera, pencarian keperluan apa ni asas mereka makan minum terjejas jadi tak cukup sekadar untuk memberi sokongan sosial, sokongan apa ni apa ni uh, kemahiran melayan mendengar. Contohnya jiran kita tak makan 3 4 hari tak ada beras. Kita pun datang, ah uh, makcik, uh, makcik boleh kongsikanlah kepada saya. Saya akan cuba untuk mendengar apa yang makcik alami. Waktu itu keperluan asasnya adalah makan. Basic basic needs mereka adalah kurang makan. So masalah basic needs ini dapat diatasi dengan bantuan basic juga. Masalah tak dapat makan 3 4 hari kita hulurkan bantuan dalam bentuk tangible, makan minum. Kalau dia kurang wang, hulurkanlah bantuan itu. Jadi sokong ini yang kita namakan sebagai apa sokongan nyata. Dan basic needs ini bila dapat dipenuhi barulah pergi kepada stage yang kedua iaitu sokongan sosial kan. Okey, jadi Ah ha, waktu itulah dia dah kenyang. Dia dah ada duit. Dia dah dia dah okey basic ni barulah kita okey makcik mungkin boleh ceritakan apa yang berlaku dengan lah, makcik. Oh uh, barulah ada perkongsian yang yang lebih konstruktif di situ kan? Okey, baik. Itu yang kedua. Yang kedua yang ketiga sokongan maklumat. So maklumat di ujung jari. Kita boleh sampaikan maklumat kita tak perlu lagi tak perlu kalau perlu memang benda putih itu sebagai satu langkah yang agak praktikal dalam dalam apa ni dari segi pemikiran saya tetapi kadang-kadang kita perlu dapatkan memberikan saluran maklumat jiran kita apa ni apa ni aa, kurang makan dan perlu perhatian kita perlu sampaikan maklumat itu kepada pihak-pihak berkuasa dan sebagainya dan kalau katakanlah perlu apa ni kita berikan apa ni maklumat-maklumat untuk mendapatkan bantuan kepada jiran kita, keluarga kita yang memerlukan. Sekurang-kurangnya kita boleh bagi link, nombor telefon pegawai-pegawai yang, yang yang berkenaan. So, ini sokongan yang kita maksudkan di sini, ya. Okey, next. Saya ringkas saja ni ya sebab masa ni agak agak cemburu. Dan uh, kemudian kita ingat lagi ya bahawa Social support ni sebenarnya kalau dia berfungsi, dia menjadi faktor pelindung, protektif faktor yang sangat bagus untuk membantu orang lain keluar daripada kemelut tekanan emosinya. Tetapi kita kena ingatnya bahawa sokongan apa ni faktor pelindung ini yang terhasil dari sokongan sosial yang berfungsi sepenuhnya, dia akan menjadi faktor pelindung. Tetapi bila dia tidak berfungsi, dia menjadi risk factor. Sebagai contoh kan, pasangan kita kalau dia berfungsi, dia menjadi faktor pelindung. Kan? Bila kita dalam keadaan yang sangat down, kita rasa sedih, fungsi pasangan kita tu untuk menjadi pendengar, support emosi kita, bagi sokongan moral sangat penting. Tetapi bila hilang fungsi, dia bukan saja menjadi faktor pelindung, dia menjadi respek kan? Ah, abang buat sendirilah itu. That is your own business. I pun ada. Ah, jadi berlaku konflik dan sebagainya, dan dia menjadi respek Dia bukan saja boleh melindung, tetapi dia menambah lagi kesakitan kesakitan, kan? Ah, itu tadi ibu bapa dia boleh menjadi pelindung dan dia boleh menjadi protective factor tetapi dia menjadi risk factor. Rakan-rakan, begitu juga rakan-rakan, dia boleh menjadi faktor pelindung protective factor, dia boleh menjadi risk factor. Institusi, pentadbir, pengetua, dia menjadi apa ni uh, protective factor kepada orang bawahan tetapi bila dysfunctional berlaku, dia menjadi risk factor. Begitu juga ke bawah, teman istimewa housemate, roommate dan sebagainya. Dia boleh bertindak menjadi protective factor dan juga ada dia menjadi risk factor. Jadi itu kita kena ingat. Ya? Next, next. Next lagi. Uh, jadi uh, jadi perkhidmatan counselling dan consultation ini sebenarnya uh, kita saya dah ulas tadi. Okay, next. Next, okay. Jadi kita sampai kepada sebab ke apa dia self care ni dia merupakan penjagaan kendiri kita kita sendiri kan kita sebenarnya diuji Allah Subhanahu Wa Taala dan dalam masa yang sama kan kita ada uh, kita dikunikan oleh apa ni Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita keluar untuk kita mengubati apa ni uh, kesakitan yang kita alami itu secara kendiri kan uh, baik Selain daripada kita berkongsi dengan orang lain kita ber, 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 berkomunikasi dengan orang lain kan. Jadi ya, jadi self care ini dianggap sebagai suatu apa ni keupayaan individu berfungsi dan berkesan dan memenuhi pelbagai cabaran kehidupan setiap hari dengan bertenaga, cergas dan berkaki, berkeyakinan sama ada secara fizikal, emosi dan intelektual. Elekt, uh, dan rohani. seperti mana yang telah digariskan oleh APA ni APA inilah American Psychological Association kan aa, jadi pertubuhan psikologi aa, mereka saya ambil definisi self care itu kan okey jadi copoint ni berfungsi dengan berkesan bagi memenuhi cabaran kehidupan setiap hari dengan lebih bertenaga tidak mudah berputus asa kan aa, jadi kita kena kena develop self care itu okey next So secara profesionalnya, kita ada penjagaan diri secara profesional. Jadi ini adalah salah satu daripada pendekatan CPD ini. Apa ni? Perkembangan profesional berterusan, continuous professional development dengan melakukan, dengan menjalankan aktiviti-aktiviti perkongsian ilmu ini supaya ilmu kita dapat kita tingkatkan, lonjakan. Sebab apa tuan-tuannya? Saya terfikir bahawa uh, apa yang saya belajar tentang uh, tentang manusia tentang hubungan menolong manusia ni ketika first degree saya dulu pada tahun 2000 awal-awal 2000 kan uh, jadi bila berlaku situasi itu pada ketika itu bila kita menggunakan pendekatan kan approach yang yang kita belajar pada peringkat first degree dulu dan kita tidak berkembang kita tidak perkembangkan ilmu kita ni mengikut semasa sedangkan apa ni berlaku perubahan-perubahan dalam persekitaran masyarakat kita yang sangat nyata tambahan pula apabila kita tercetus pandemik ini so kita kena upgrade develop kita punya competencies itu melalui CPD kita ni dan syukur alhamdulillah tahniah kepada JPN Perak dan juga MGKK Perak kerana ke arah untuk memenuhi CPD ini. Kemudian apa ni kita yang kedua rujukan. Consultation. Tadi ada saya nyatakan tentang consultation dan juga rujukan. Rujuklah sebab apa? Tidak ada seorang pun manusia yang dikurniakan ilmu yang lengkap, komplit, perfect termasuk yang bercakap ini. Jadi kita ada apa ni rujukan daripada orang lain apabila kita berhadapan dengan Limitasi keupayaan kita, kan? Ha, jadi bila kita saling merujuk, kita boleh boleh develop kita punya kemahiran, kita punya apa ni? Competencies. Dapatkan consultation daripada pakar-pakar, kan? Okay, baik. Jadi dan yang paling penting sekali sebagai ahli profesional kita tengok ya bahawa pengurusan masa ni sangat penting. Allah mengurniakan 24 jam waktu ni kepada kita semua, so kita kena bahagikan, pecahkan kepada tiga yang besar, yaitu bekerja. 8 jam untuk diri kita sendiri dan family 8 jam dan rehat yang cukup termasuk tidur 8 jam. Tak tak bermana kita tidur 8 jam tapi rehat yang mencukupi. Dan kadang-kadang kita flexibility di situ. Kadang-kadang kita lakukan kerja-kerja profesional kita ni sehingga menjejaskan kepada apa ni masa diri kita sendiri. It's okay. Kan? Tetapi jangan terlalu over sehingga kita men menafikan tentang keperluan untuk diri kita sendiri kehidupan kita menjadi imbalance nanti. Waktu rehat kita kan kita kena fikir walaupun susah mana, sibuk mana kita kena waktu rehat. Kerana dengan waktu rehat ini kita menyediakan diri kita untuk kita lebih bertenaga bagi meneruskan tugas-tugas kerja-kerja kita untuk akan datang yang sangat mengancam ini, Tuan ya. Jadi jangan lupa tu tadi. tadi dari segi penjagaan kendiri profesional. Dan uh, seterusnya yang yang seterusnya secara keseluruhan next slide Tuan yang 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 seterusnya dan uh, ini sebenarnya self care penjagaan kendiri kepada kita pentadbir kepada pendidik kepada pengamal profesional kan uh, kepada kaunselor kan okey jadi jadi bila sebut sahaja self care ni kita boleh bahagikan kepada empat self care penjagaan diri fizikal self care kognitif self care emosi dan self care spiritual saya cepat saja ni, ya kan? Okay, next slide. Yang pertama ni adalah self-care, physical self-care. Kita kena ingat tadi, ya? Uh, time out. Tadi kita dah, saya jelaskan tadi tentang istilah time out. Kita sebenarnya boleh bekerja, tak boleh bekerja seta, se, se, sepenuhnya. Kita perlu ada waktu rehat. Kita kena lari situasi itu. Kalau tidak, kita akan terus terbelenggu dengan tekanan, dengan depression dan sebagainya itu dan kita perlu time out waktu itulah kan kita keluar daripada setting kerja kita secara online ke secara maya dan sebagainya kita keluar walaupun kita tidak boleh mengopi mengetih bersama kawan-kawan waktu itulah kita gunakan telefon dan sebagainya waktu itulah kita bercakap berkomunikasi time out gunakan sepenuhnya cuma tinggal lagi dari segi integriti bila kita work from home bermakna time out ni -ti, dia ada aspek integriti pula ni sebab ni kita kerja kan jadi Janganlah time out tu terlalu lama berbanding dengan waktu kita bekerja. Ah, itu tak berlaku di kalangan rakan-rakan ah, di JPN ini. Berlaku di di hujung dunia sana. Okey. Dana ah, yang ketua deep breathing. Ah, ini sebenarnya dia ada latihan deep breathing. Kalau tuan rasa dalam keadaan yang sangat meletihkan ini, letih dengan pandemik ini, letih dengan apa yang kita alami, kita berhenti sekejap, kita duduk dalam keadaan santai dan kita tarik nafas kita secara sistematik dalam kiraan tiga. kan? Boleh ikut sekarang. Dalam kiraan tiga, kita tarik nafas, kemudian kita tahan nafas dalam kiraan tiga dan kita hembuskan nafas kita dalam kiraan kera tiga juga dan kemudian kita ulangi lagi. Kita boleh praktis sekarang. Okey bersedia. Tarik nafas dalam kiraan tiga. Satu, dua, tiga. Tahan nafas dalam kiraan tiga. Satu, dua, tiga. Memboskan nafas dalam kiraan tiga. Satu, dua, tiga. Buat repeat balik, repeat balik. Dan tuan-tuan dalam kiraan tiga tu subjektif. Tuan boleh kira atas kemampuan sendiri. Kita boleh kira satu, dua tiga semput kita. Dia relatif sebenarnya. Bergantung kepada keupayaan diri kita. Supaya apa? Deep breathing ini sebagainya usaha untuk kita mengaturkan semula oksigen dalam edaran darah kita mencukupi. Kerana terutamanya individu yang mengalami gangguan anxiety biasanya diikuti dengan nafas-nafas pendek, sesak, cemas. So, kita pandu secara sistematik untuk kita dalam kiraan tiga, kiraan tiga itu menjadikan nafas kita bersistematik. Udara yang kita, oksigen yang kita ambil pun mencukupi untuk kegunaan otak dan juga untuk kegunaan apa ni, badan fizikal kita yang lain. Sebab apa? Individu yang mengalami keletihan biasanya dia memerlukan oksigen yang cukup uh, di dalam otak. Ya? Okey, baik. Kemudian lepas itu uh, kita buat relaxation exercise, physical exercise dan uh, ini sebenarnya kita boleh buat jogging. Kalau kita tak jogging tu, masya Allah tuan-tuan dalam YouTube dia ada apa ni banyak senaman physical yang seksi, yang tak seksi semua ada. Uh, tapi kalau nak tengok tiga dalam satu, dua dalam satu tengoklah terpulang pada tuan-tuan tu dosa tanggungjawab sendiri. Banyak aktiviti-aktiviti physical exercise di dalam rumah siap dengan muzik kita boleh ikut kan kita berikut dan boleh kita pilih yang mana satu lelaki ke instrukturnya perempuan yang seksi ke instrukturnya ikut kita dosa tanggung masing-masing <laughs> Okey <laughs> jadi jadi ada pilihan di situ kehidupan kita jadi lakukan seterusnya yang itu kita panggil sebagai physical self care okey yang kedua yang kedua kita panggil tadi sebagai cognitive self care so dalam keadaan yang sangat terbatas ni tuan-tuan saya nak saya nak bantu tuan-tuan. Sebenarnya bila kita kognitif kita ni, sebenarnya kita melibatkan uh, circle of control. Circle of control ni adalah perkara-perkara yang kita boleh control, kita boleh kawal, kita boleh buat. Kita, itu adalah kerja buat kita. Dan satu lagi circle of influence. Ring, ring apa ni? Uh, uh, apa ni? Uh, apa ni? Persekitaran kita yang uh, kita influence dengan dengan persekitaran biasa kita dan satu lagi skill of concern ya. Yeah. Uh, concern ini sebenarnya kadang-kadang ya yeah, kita terlalu concern dengan banyak perkara tetapi kita tak boleh nak control. Dalam keadaan yang formal yang biasa di dalam kelas dan sebagainya, PDP PDP dalam kelas biasanya kita sebenarnya selaras antara circle of control, skill of influence and circle uh, uh, of concern. Kita concern di dalam perkara-perkara yang kita influence, kita kontrol apa ni uh, apa ni perkara-perkara yang boleh kita kontrol uh, kan Kon uh, jadi jadi tetapi bila keadaan pandemik macam ini segalanya terhad PDPR dan sebagainya banyak benda yang di luar kawalan kita so tuan-tuannya untuk menjadikan kita tidak stres terlalu apa ni terlalu rasa bersalah fokuslah perkara-perkara yang kita boleh kontrol saja dan bila keadaan yang baik pulih apa ni semula semula nanti baru kita pergi kepada perkara-perkara yang boleh kita kita concern sebab sebahagian besar perkara yang kita concern dia adalah under control kita tetapi dalam keadaan yang terhad ini, focus on what you can control and don't waste energy on the things that you cannot ha oh, jadi sebenarnya uh, kita punya expectation ni bermakna agak limited tuan-tuan kan okey last plus next oh, jadi saya rasa uh, yang ini mungkin kita boleh boleh apa ni boleh boleh apa ni bincangkan pada pada masa akan datang okey next lagi next nah, dan ini pun apa ni self care yang ketiga untuk untuk menyelesaikan isu-isu yang melibatkan stres kan okey tak apa next Okey, jadi ini adalah self care apa ni affective ataupun perasaan dan yang terakhir sekali adalah self care religious dan spiritual apa ni uh, spiritual and religious self care. Jadi, kalaulah orang barat yang sebelum ini dia mengasingkan di antara kehidupan sosial dia dengan agama, jadi mereka sekarang ni pun mengambil agama itu semula dalam kehidupan sosial mereka. Apatah lagi kita di timur ini yang memang kita akan concern kehidupan kita dan kita saring selari dengan kehidupan agama. Jadi kita ada amalan keagamaan dan mereka mencadangkan apa ni membaca menghayati teks agama, tingkatkan aktiviti keagamaan, menghayati keindahan alam. Yang semua ini ada dalam ajaran agama kita. Kan? Kalau mereka di sana pun sudah pun mengambil agama itu sebagai satu mekanisme apatah lagi kita di timur ini terutamanya yang beragama Islam kita jadikan agama itu sebagai paksi kepada self care kita Okey, next jadi um, akhirnya manusia tidak ada manusia yang sentiasa berfikiran positif merasa bahagia dan berkelakuan membina sepanjang masa tak ada manusia namun jika kita dalam keadaan fikiran yang terbaik lebih mudah untuk menikmati kehidupan dan menghadapi suatu yang pahit itu dengan lebih baik. Maksudnya positive thinking, rational thinking. Pikiran yang baik sebenarnya boleh memudahkan lagi urusan uh, apa ni uh, menghadapi kepahitan-kepahitan yang dialami. Jadi apa yang saya uh, kongsikan ini adalah sebahagian daripada pendekatan cognitive behavior supaya dapat membantu rakan-rakan di sana dalam uh, apa ni uh, apa ni kita ni Okey last last ni saya saja flashkan apa ni tuan tentang ni ah ni tentang di mana bumi dipijak di situ langit kujunjung jadi saya mengambil kesempatan ini rakan-rakan kaunselor -rakan, bolehlah kongsikan maklumat-maklumat pengambilan pelajar baru peringkat asasi diploma ijazah sarjana muda diploma pasca siswaza kan dan aa, sebagainya ini Uh, untuk kita apa ni memberikan peluang kepada anak didik kita ya uh, dalam uh, dalam uh, dalam uh, apa ni uh, mengejar uh, apa ni perancangan kerjaya peringkat tinggi jadi uh, apa ni saya menyerulah uh, uh, supaya tuan-tuan mengajak anak-anak murid kepada uh, website di situ www.usaf.edu.my untuk mendapatkan maklumat-maklumat yang berkaitan dengan kemasukan pelajar ya Okey, saya rasa itu saja pada perkongsian saya minta maaf ya. Uh, bila terlalu mendesak ini kan tak tak dapat saya sempurnakan. Saya saya uh, akhiri dengan uh, kemaafan yang banyak sangatlah lah uh, daripada tuan-tuan semua kerana mungkin uh, agak terla terlajak masa ni kan. Uh, jadi saya serahkan balik kepada Cikgu Faizal. Silakan Cikgu Faizal. Silakan, terima kasih ya. Silakan, terima kasih, Cikgu Bro. Faizal. Ya yeah, terima kasih Prof atas perkongsian yang telah disampaikan sebelum tadi J Jadi saya rasa uh, penonton pun ramai yang tak berganjak lagi Prof Ramai lagi masih menonton, uh, masih mendengar apa yang dikongsikan oleh Prof Azan ah, tadi uh, Prof, uh, uh, ada beberapa soalan yang kita nak beri buka kepada penonton lah Cuma kita uh, sempat untuk buka dua soalan lah uh, untuk penonton uh, Jadi kita boleh paparkan apakah soalan-soalan yang... Uh, apa, ah, ditanya untuk kita buka soalan sebentar, ya. Ah, Prof akan ah, menjawab nanti. Jika ada soalan-soalan, boleh paparkan, bolehlah pertanyakan ah, ke di ruangan ah, komen ah, <coughs> untuk kita bacakan ah, agar Prof dapat menjawab soalan yang ah, diberikan. InsyaAllah. Okay. Ah, itu dari Noli, Safina, terima kasih atas penganjuran program ilmu ini. Terima kasih sama-sama, ya. Terima kasih kepada semua jawatankuasa yang terlibat ya dalam uh, menjayakan program pada hari ini. Uh, dan uh, kita ada soalan uh, yang nak ditanya. Ah uh, mungkin uh, akan dipaparkan nanti. Semua mengucapkan terima kasih. Uh, dan saya ada ada, ada satu soalan lah Prof. Dari seorang ya. guru kaunseling juga dia kata uh, hmm. dari Cikgu Aida katanya iaitu mengucapkan terima kasih ya. Cikgu Aida. Ha, Cikgu Aida. Ha, gelarannya Muhammad Kasih. Jadi cabaran bagi remaja dan kanak-kanak berhadapan PD, PDPR juga mengalami keletihan pandemik. Uh, prof, eh? Agaknya apakah intervensi? Katanya apakah intervensi terbaik? Uh, mungkin cadangan dari Prof. Uh, intervensi terbaik untuk remaja dan kanak-kanak berhadapan situasi ini agar PDPR terus mampu direalisasikan. Silakan bro Secara ringkas. Okay. Okey, secara ringkas. Uh, kita sebenarnya kan kita dah saya dah bincangkan tentang uh, keterangan event. Sebabnya bila bila sebut sebut saja pendekatan uh, apa ni CBT, dia melihat bahawa isu ataupun masalah yang menghambat tak kiralah golongan kanak-kanak, remaja ataupun orang dewasa adalah bagaimana kita menginterpretasi event itu. Kan itu dari segi psikologikal. Jadi maksudnya bila kita sebagai kaunselor, bermakna kita kena tuntas meneroka apa event yang menjadi actual event yang sehingga menjejas kepada PDPR itu. PDPR ni adalah apa ni kelesuan PDPR itu adalah outcome outcome daripada aspek psikologikal cara dia menginterpretasi cara dia berperasaan dan outcome-nya dia rasa lesu kepada PD, PDPR ini. PDPR itu adalah outcome tetapi bila kita sebagai kaunselor kita meneroka, eloklah kita meneroka terlebih dahulu. Ini sebagai kaunselor ni kan, kita meneroka apa yang menjadi begitu signifikan, apa event yang menjadi signifikan, actual event. So sudah tentu kita melalui proses penerokaan. So daripada proses penerokaan kita sampai kepada penerokaan yang mendalam dan dan actual event dapat kita kenal pasti yang menjadi triggering event kepada kepada perasaan dan juga Outcome itu tadi jadi barulah daripada situ kita boleh merancang apa pelan yang terbaik kan saya rasa kaunselor ni sebenarnya memang memang talented untuk untuk uh, apa ni untuk mencadangkan pelan tindakan uh, sebagai contoh kan sebagai contoh mungkin kita diikuti dengan uh, tadi uh, strategi strategi di coping skill tadi kita boleh apply uh, kepada klien kita contohnya tadi saya tak tak masukkan dalam dalam apa ni, uh, apa, uh, emotional, apa ni, self-care. Dan salah satu emotional self-care ni, sesuai dengan cikgu Aida tu tadi, saya tak tahu lah Aida mana satu kan, Aida ni banyak. Dan saya ada pernah membuat perkongsian bersama dengan cikgu Aida juga, iaitu dia dengan menggunakan kaedah apa? Kaedah drawing. Uh, kita, kita, uh, ataupun kaedah menulis. Menulis dan dia jadikan sebagai jurnal kan, tulisan segala kesakitan itu diterjemahkan dalam bentuk tulisan-tulisan yang ber... Sebab apa? Bila kita tak puas hati pada seseorang katakannya, kita lahirkan ke... rasa tak puas hati dalam bentuk tulisan. Sekurang-kurangnya kita boleh boleh luahkan, membantu klien itu untuk meluahkan remaja terutamanya. Itu itu salah satu strategi. Dan melalui strategi, strategi emosi itu juga, kadang-kadang kita boleh membantu mengajar kepada art drawing cara bagaimana kita men, me, me, me apa ni uh, melukis melakar perkara-perkara yang kita rasa tak boleh kita terjemahkan dalam bentuk lakaran supaya kita dapat keluar sedikit melegakan atau di samping kita mendengar, kan sebagaimana Rogers kan apa ni mendengar secara empathy uh, Tiga syarat penghargaan itu unconditional positive regard empathy and genuine dan supaya apa supaya klien boleh terus meluahkan dengan cara meluahkan secara verbal itu, dia akan rasa lega. Jadi sebenarnya, itu sebenarnya berbagai-bagai, kan? Berbagai-bagai mekanisme yang boleh kita lakukan sebagai kaunselor untuk membantu remaja. Tapi yang paling penting sekali, kita kena meneroka, apply kemahiran melayan mendengar, empati, penerimaan tanpa syarat untuk menggali actual event, client lain, lain actual event kan terutamanya dalam keadaan pandemik ini sebab lain klien lain dia yang menyebabkan dasar kepada masalah itu ha, jadi uh, teruskannya rakan-rakan kaunselor terus memahami klien kita ni insyaallah dan kemudian kita tingkatkan lagi treatment-treatment yang yang lebih membantu kan okey jadi agaknya macam mana tu mencukupi tak dalam masa yang terdekat ni tuan moderator <tuan> ya. boleh bro boleh bro terima kasih bro <tuan> terima kasih atas konsen prof telah menjawab soalan yang telah diberikan semasa tadi dan kita ada lagi satu soalan kita buka satu soalan lagi tadi dari seorang uh, seorang gadis <tuan> dari seorang putri <tuan> ataupun uh, dari seorang perempuan tadi sekarang kita buka soalan satu lagi dari seorang jejaka pula Prof. Boleh. Ha, boleh. okay. Soalan uh, dari Soalan Jaka ni nama dia Rizwan ya eh, Prof. Katanya hmm. uh, apakah apakah saranan terbaik uh, dari Prof untuk bantu pasangan suami isteri yang salah seorangnya mempunyai narcissistic uh, personality disorder dalam tempoh PKP ini. Silakan Prof. Okay. Okay. Jadi uh, baik, ini tanggungjawab seperti mana yang saya telah kongsikan tadi suami ataupun isteri dia menjadi support system dia menjadi protective protection factor kepada pasangan yang satu lagi memang tepat di sini maksudnya bila dah pasangan kita terjelma kan terjelma dengan apa ni dengan uh, dengan uh, simptom-simptom gangguan mental ini tak kira bila sebut saja gangguan mental either one sama ada saya pun tak tahu setakat mana gangguan mental itu dia punya dia punya simptom tu sama ada dia lebih kepada stres kepada stress disorder ataupun dia pergi kepada depression kepada depression disorder ataupun dia dia pergi kepada anxiety uh, ataupun generalized apa anxiety disorder GAD dan uh, apa ni jadi bila kita berhadapan dengan itu sudah tentulah pasangan itu untuk menjadi support sistem yang kemas bermakna tak banyak sedikit kita kena advance, kita kena tambah knowledge kita untuk me, apa ni? Untuk uh, knowledge kita dapat da, pertama untuk memahami, memahami jenis gangguan apa yang dihadapi oleh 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 pasangan kita. Sebab apa? Bila kita memahami bermakna kita boleh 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 membantu dengan strategi-strategi tertentu. Andai kata level severity itu tidak terlalu severe tidak terlalu tenat. Tetapi tuan-tuannya, kita ingatnya gangguan-gangguan mental ni yang pada tahap severe dan kita di luar keupayaan, kemahiran kita. So kita jangan simpan lama. So kita yang berhadapan dengan isu-isu yang melibatkan gangguan mental, kita sebagaimana kita bertindak kepada isu-isu yang melibatkan gangguan fizikal, penyakit-penyakit fizikal, kita kena proaktif untuk mendapatkan khidmat profesional. Kalau kata kalau pasangan kita sebelum ini kita ada demam, sakit dan sebagainya, cepat-cepat kita hantar bertemu dan kita bagi motivasi kita berjumpa dengan doktor untuk merapat penyakit fizikal. So, pada begitu juga bila pasangan menghadapi penyakit-penyakit mental, gangguan-gangguan mental ini dan ianya di luar daripada keupaya yang kita cepat-cepat kita rujuk. Rujuk kepada siapa? Yang pertama, ahli psikologi, kaunselor tetapi Alangkah baiknya kalau dalam keadaan yang agak severe. Kita sah, kita sendiri tahu kan perubahan yang berlaku. Rujuk terus kepada doktor, medical doktor dan kemudian doktor dia akan rujuk kepada psikiatris. So psikiatris dia akan bagi treatment dan apa bezanya kaunselor dengan psikiatris ni? Kaunselor, uh, eh, psikiatris dia akan prescribe ubat, ubat penenang dan sebagainya. Dan uh, sebenarnya satu lagi tanggungjawab kepada pasangan itu. Bila bila bagi ubat dia akan balik kepada family. Bila balik kepada family kita sekali lagi kita akan support, bagi motivasi kita, dia untuk terus mengambil ubat, kan, mengambil ubat dan seterusnya dan bagi support seterusnya dan yang paling penting kita dapat membezakan mana satu simptom-simptom gangguan mental dan mana satu simptom-simptom ubat. Ha, jadi dia ada dua tu nanti bila dah berlaku perubatan dia ada simptom ubat, kan? Ha jadi simptom ubat-ubat kadang-kadang dia menjadi satu kepada simptom gangguan mental dan ini sebenarnya yang perlu kita itu yang saya katakan CPD sebenarnya sangat penting untuk kita up, kita punya knowledge kita punya apa ni competencies kita bagi menghadapi kes-kes yang melibatkan apa ni gangguan mental ini saya rasa itu yang dapat saya kongsikan ya tak tak semestinya menjawab itu terjawab jawapan apa ni soalan Ya yeah, insyaallah prof terjawab uh, alhamdulillah terjawab soalan yang telah disam, uh, ditanya tadi dan uh, kita nak minta maaflah prof ya dekat prof sendiri uh, saya rasa banyak lagi benda yang prof nak kongsikan namun masa tidak mengizinkan tambah banyak-banyak prof saya uh, dan saya pun <laughs> <laughs> dan saya pun uh, minta maaf juga lah pada penonton-penonton kita kerana masa, masa kita tidak mengizinkan uh, jadi kita tak boleh nak buka banyak-banyak lah soalan dan uh, kita tak boleh nak uh, nak Mungkin di lain masa Prof, ya, mungkin di lain masa Insya Allah. kita akan bertemu lagi uh, untuk berkongsi lagi ilmu yang yang mana bagi saya sangat bermanfaatlah apa mungkin bagi penonton pun ramai oh, tadi penonton-penonton uh, kita pendengar-pendengar uh, dan penonton kita memberi komen bahawa program ini sangat bermanfaat. Iyalah dalam keadaan sekarang ni dalam keadaan pandemik sekarang ni dia sangat penting. Uh, satu ilmu atau yang sangat penting untuk kita menghadapi cabaran dalam kehidupan kita yang mana kita sedang menghadapi cabaran pandemik COVID-19 ini uh, yang yang uh, kita tak tahu bila kesudahannya akan berakhir. Ya. Yeah. Jadi sedikit banyak, bukan sedikit tetapi banyak yang dapat apa yang Prof sampai tadi dapat membantu diri saya bukan diri saya saja tapi malah penonton, penonton yang sedang mendengar insyaAllah dapat membantu kita dalam meneruskan kehidupan kita di norma baru ini insyaAllah. Baiklah Prof, jika ada Prof ada apa-apa nasihat ataupun pesanan lah untuk saya ni terutama sekali orang muda, tak adalah muda sangat tapi muda lagi Prof. <laughs> jika ada apa-apa pesanan dari Prof ah uh, atau ucapan untuk uh, penutupan Silakan akan. Terima kasih. Okey. Saya cuma nak uh, fokus kepada apa ni uh, apa uh, uh, tingkah laku apa ni impulsif kan. Uh, impulsive behavior. Impulsive behavior ni sebenarnya dia cepat berlaku kepada individu-individu yang mengalami tekanan-tekanan tadi. Sama ada stres, depression ataupun anxiety ataupun anger. So, orang yang dibelenggu dengan apa ni dengan uh, dengan tekanan-tekanan uh, psikologikal itu, dia lebih bertindak kepada uh, kepada tindakan-tindakan itulah tadi. Jadi kadang-kadang kan, dia di luar kawalan dia, dia terus bertindak. Dan kadang-kadang tindakan itu dia akan menyebabkan uh, menghadapi kerugian, impak sepanjang hayat. Contohnya kan dalam dalam keadaan pandemik macam ini kan kadang-kadang timbul rasa tak bawa hati kepada pasangan dan sebagainya dan disebabkan hilang kawalan impulsive behavior berlaku contohnya kan minta-minta tak berlakulah aku cerahkan di kau dengan talak tiga contoh Masya Allah bila talak tiga ni ay kita kena kena tengoklah menyebabkan kesan impak yang sangat sepanjang hidup kita. Kan? ah ha, jadi jadi itu tadi. Kemudian impak itu sebenarnya sangat subjektif. Kadang-kadang disebabkan oleh kita impulsif, kita depression dan kita rasa nak menghabisi sepan apa ni, kita mencederakan. Kalau terus terus meninggal tak apalah antara kita dengan Allah sebenarnya. taala. Kalau kita mengalami kecederaan yang kekal daripada impulsive behavior. So kita akan menderita sepanjang hayat. Kesan daripada impulsive behavior yang disebabkan oleh hilang kawalan diri disebabkan oleh tekanan-tekanan yang tercetus daripada apa ni pandemik yang yang tidak berkesudahan yang sangat panjang ini. Jadi saya rasa itulah tadi kan bila terbitimbul perkara-perkara yang yang agak negatif kita Allah ada garis panduan. Astagfirullahalazim. Astagfirullah. Ada mekanisme tertentu untuk kita cool balik supaya kita tidak tidak tersalah apa ni tindak dengan impulsif-impulsif behavior itu saya rasa cukup dulu saja kan mungkin kita boleh sambung lagi lah di mana yang apa ni yang di yang yang dinyatakan itu saya rasa yang terakhir lah jadi yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang tak baik itu datang daripada Allah dan daripada kelemahan dan juga kelemahan apa ni kekurangan diri saya sendiri jadi saya akhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak-banyak prof atas perkongsian prof pada hari ini. Prof ada beberapa soalan dari penonton pun pendengar kita yang berminat dengan slide prof ni. Jadi dia orang tanya boleh tak sharekan dengan dia orang slide-slide slide yang prof paparkan mata tadi. Silakan halalan thayyibah. Alhamdulillah. Ah <laughs> ha, jadi saya memang saya bagi ada pada yang terkini pada Encik Fauzi, Cikgu Fauzi nah hmm. mungkin dah boleh boleh sebarkan sebar sebas sebab saya tak ada duit untuk cukup duit untuk untuk apa ni bersedekah jadi cukuplah dengan sedekah ilmu ini semoga dia memberi manfaat kepada semua insyaallah terima kasih banyak-banyak prof ah, nanti kita akan ah, sharekan melalui cikgu Fauzi mungkin dalam group ah, jabatan Pendidikan negeri Perak ah, Telegram insyaallah, InsyaAllah. Baiklah ah, jadi sekali lagi kepada yang belum isi kehadiran boleh isi link yang disediakan dan anda akan diberikan sijil pernyataan sebagai peserta pada hari ini. Dan sekali lagi terima kasih banyak-banyak saya ucapkan bagi pihak jawatankuasa ucapkan kepada yang berbahagia Profesor Dr. Muhammad Nasir bin Bistamam uh, ketua uh, profesor counseling uh, fakulti Mengenai islam Universiti sultan Azlan shah atas perbincangan yang sangat bermanfaat pada hari ini iaitu yang kita terselesai membincangkan namun uh, bukanlah uh, keseluruhan bapa ya uh, namun uh, sudah uh, banyak yang dikongsikan oleh prof kerana kita ada kekang, sedikit kekangan masa masa berjalan dengan pantas bila kita <laughs> tadi ya Prof jadi tadi prof dah selesai dah bincangkan dengan kita tentang cabaran pendidikan pandemic fatigue uh, fatigue dan uh, self care yang telah kita selesaikan sebentar tadi insyaallah di lain masa kita akan bertemu lagi kita akan berjumpa lagi InsyaAllah. dengan prof saya pun saya pun uh, mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Prof kerana secara tak langsung saya pun dapat uh, berkongsi, uh, dapat dapat uh, ilmu yang baru dari Prof pada hari ini Terima kasih juga diucapkan kepada Encik Azunan bin Hj. Al Alias iaitu Timbalan uh, Pengarah Pendidikan iaitu penduduk murid Jabatan Pendidikan Negeri Perak Terima kasih kepada uh, semua jawat, pegawai, pegawai ataupun penuh pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Perak Kesu, uh, kepada semua uh, jawatankuasa Majlis Guru Kaunseling Negeri Perak. Terima kasih kepada jawatankuasa yang terlibat pada hari ini dalam menjayakan program kita pada hari ini. Terima kasih pada bahagian teknikal kita, Cikgu Fauzi, Cikgu, uh, Cikgu uh, Farah, Cikgu Naimah, Cikgu Sarah, Tuan Haji Aznan selaku Yang Dipertua. Terima kasih Yang Dipertua MGK Negeri Perak terima kasih diucapkan dan setinggi-tinggi penghargaan dan uh, tak lupa jugalah Aa, kepada semua yang menonton aa, menonton program kita pada hari ini terima kasih banyak-banyak terima kasih banyak-banyak kerana aa, kesudian anda untuk aa, menerima ataupun mendengar bersama-sama dengan kami aa, menimba sebab banyak ilmu yang telah disampaikan sebentar tadi terima kasih banyak-banyak dan aa, terima kasih juga kepada yang beri komen ya tadi banyak bagi ucapan pada prof ya Terima kasih pada Prof. Banyak yang bagi, ramai yang, ramai yang bagi uh, ucapan pada Prof tadi. Terima kasih uh, kerana perkongsian yang uh, bermanfaat dari Prof pada hari ini. Terima kasih Prof. Baiklah, uh, saya rasa kita, saya rasa sedihlah nak berpisah dengan Prof ni. <SILENCASA> <laughs> Mungkin Allah. lepas, lepas ni kita jumpa lagi Prof insyaAllah. Boleh kita kopi. Dia... Bila guru ingat ngeteh. Ng Insya-Allah prof. Saya dapat rasakan prof satu satu penyampaian yang betul-betul ikhlas dari dalam hati prof. Sebab tu saya rasa terkesan. Saya tak berganjak walaupun sedikit dari kursi saya oh. ni. Uh, walaupun hmm. perlu menitik DPP tapi saya masih <laughs> steady di sini. Kerana Alhamdulillah. Uh, Alhamdulillah kerana perkongsian yang telah berikan oleh prof tadi sangat sangat bermanfaat dan sangat berguna untuk kehidupan di masa kini dan masa datang bukan untuk diri saya juga tapi di keluarga saya, murid-murid saya, pelajar-pelajar saya dan juga rakan-rakan uh, atau sahabat-sahabat saya yang berada di skrin saya insyaAllah. Baiklah Prof. Uh, sedih lah saya nak pisah dengan Prof ni ya. Jadi apakan daya setiap pertemuan ada perpisahan Prof persepiasan yang sementara ini insyaAllah kita akan berjumpa lagi di lain masa. Jadi saya mohon sepuluh jari, mohon ampun dan maaf sepanjang saya mengendalikan uh, program pada hari ini cabaran pandemik uh, peringkat Negeri Perak tahun 2021 ini ada terlanjur kata, tersilap bahasa dan sebagainya. Menyakiti hati siapa-siapa sepanjang saya menjadi uh, moderator bagi program ini. Saya menyusun sepuluh jari, mohon ampun dan maaf. Okey, jadi kalau ada sumur di ladang, saya bagi pantun lama-lama lah. Bagi <ganti> hujang ke lama-lama. <ganti> hujan <ke dalam mandi> jadi kalau ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita berjumpa lagi. Sekian dari saya. Wa bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bila masa. InsyaAllah.